قلبي سكن إلى البعد عن أهله والوطن، ومن حبهم في الحشا قد قطن، وخامر مني جميع العظام. عسى الله يشفي غليل الصدود بوصل الحبايب وفك القيود، فربي رحيم كريم ودود يجود. سلام كمسك الختام عليكم حبابنا يا كرام، ومن ذكرهم أنسنا في الظلام، ونور لنا بين هذا الأنام. سكنتم فؤادي وربي العباد، وأنتم منائي وأقصى المراد، فهل تسعدوني بصفو الوداد، وهل تمنحوني شريف المقام، فلا تسقموني بطول الجفا، ومنوا بوصل ولو في المنام، أموت وأحيا على حبكم، وحبي لديكم وعزي بكم، وراحة روحي رجاء قربكم، وعزمي وقصدي إليكم دوام. فلا عشت إن كان قلبي سكن إلى البعد عن أهله والوطن، ومن حبهم في الحشا قد قطن، وخامر مني جميع. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين، وحبيب رب العالمين، وخاتم الأنبياء والمرسلين، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. اللهم اغننا بالعلم، وزينا بالحلم، وأكرمنا بالتقوى، وجملنا بالعافية برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن دعاء لا يسمع ولا يستجاب له. اللهم إنا نسألك فهم النبيين، وحفظ المرسلين، وإلهام الملائكة المقربين. نوينا التعلم والتعليم والإفادة والاستفادة والتذكر والتذكير والحث على طلب العلم، والتمسك بكتاب الله وبسنة رسوله محمد صلى الله عليه وسلم، والعمل بما فيهما وتبليغهما ابتغاء مرضات الله وتوفيقه وقربه وثوابه. نوينا الدلالة على الهدى والعمل بالخير. ثم أما بعد، فنواصل إن شاء الله تبارك وتعالى تفسيرنا لسورة البقرة، وقد توقفنا عند قول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. Kita sambung pengajian tafsir surah Al-Baqarah, dan kita telah sampai kepada firman Allah Subhanahu wa taala, ya ayyuhallazina amanu ista'inu bis-sabri was-salah. وابتدأ الحق سبحانه وتعالى في هذه الآية بالخطاب للمؤمنين والنداء للمؤمنين. Allah Subhanahu wa taala telah memulakan ayat ini dengan ditujukan kepada orang mukmin.
مما يدل على أن سورة البقرة سورة مدنية yang mana menunjukkan bahawa surah Al-Baqarah ini adalah surah Madani على القول الراجح. mengikut pendapat yang rajih. نعم. وقلنا أن من علامات السور المدنية أن يكون فيها الخطاب يا أيها الذين آمنوا. Jadi di antara tanda surah itu adalah surah Madani, ada firman Allah yang menunjukkan ya ayyuhallazina amanu, wahai orang-orang yang beriman. ومن علامات السور المكية أن يكون الخطاب فيها بيا أيها الناس. Adapun kalau tanda surah Makkiyah, ada khitab yang difirmankan Allah ya ayyuhan nas, wahai manusia. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر أي على الآخرة إذا أردتم أن تبلغوا منازل الآخرة فاستعينوا بالصبر. Ya ayyuhallazina amanu, wahai orang-orang yang beriman, jika kamu ingin sampai kepada akhirat, maka kamu minta tolonglah dengan kepada Allah SWT dengan kesabaran. والصبر أنواع Sabar itu banyak jenis وينقسم إلى 3 أقسام dan ada 3 jenis sabar ini. أعلاها الصبر عن المعصية. Yang paling tinggi adalah sabar daripada melakukan maksiat. أن تعرض عليك المعاصي فتجتنبها وتصبر اتقاء لله تبارك وتعالى خوفا من الله. Ketika kamu berhadapan keinginan untuk melakukan maksiat, kamu menghalang diri kamu kerana takut kepada Allah Subhanahu wa taala. وخصوصا مع سهولة تناولها. Lebih-lebih lagi kalau ianya mudah untuk dicapai. ففي مثل هذا الزمان سهل على الإنسان أن يفعل كثير من المعاصي ولا يعاقب. Dan di akhir zaman ini ramai orang mudah untuk melakukan maksiat dan dia tidak dihukum. كشرب الخمر وفعل الزنا والتعامل بالربا وغير ذلك. Seperti minum arak, melakukan zina, makan riba dan yang lainnya. فالامتناع خوفا من الله تبارك وتعالى واتقاء عذابه هذا من أعلى أنواع الصبر. Jadi ketika mana seseorang itu menghalang dirinya daripada melakukan maksiat kerana takut kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan takut akan azab Allah Subhanahu Wa Taala, inilah setinggi-tinggi jenis kesabaran. وهذا مما يعين على بلوغ منازل الآخرة في الجنة. Dan ini di antara yang membantu untuk seseorang itu mendapat kedudukan yang tinggi di akhirat. نعم. والصبر الثاني الصبر على الطاعة. Sabar yang kedua, sabar dalam melakukan ketaatan. نعم. الصبر على الفرائض التي افترضها الله سبحانه وتعالى كالصلاة والصيام والحج والزكاة إلى غير ذلك. Seperti melakukan kewajipan yang disuruh oleh Allah SWT seperti solat, puasa, zakat dan yang lainnya. ثم الصبر بعد ذلك على النوافل. Kemudian sabar ketika melakukan perkara-perkara sunat. أن يواظب الإنسان على صلاة الوتر Iaitu seorang itu dia melazimi solat witir ولو 3 ركعات. walaupun 3 rakaat. والصبر على صلاة الضحى ولو ركعتين. Sabar dalam melakukan solat sunat duha walaupun 2 rakaat. والصبر على القبلية والبعدية للصلوات. Sabar dalam melakukan solat sunat qibliyah dan ba'diyah. الصبر على الأوراد والأذكار اليومية في الليل والنهار. Sabar ketika membaca zikir wirid sehari dan semalam. هذا من أعلى أنواع الصبر بعد الصبر الأول. Ini sabar tingkatan yang kedua. وهو الذي يبلغ الإنسان أن يكون محبوبا لله. Yang mana ianya boleh menjembabkan seseorang itu sampai kepada orang yang dicintai oleh Allah. أنت تريد أن تكون محبوبا لله. Engkau ingin menjadi dicintai, dikasihi Allah, أي أن الله يحبك. iaitu Allah Ta'ala cinta, kasih kepada kamu. فاصبر هذا الصبر الثاني بعد الصبر الأول. Maka sabarlah sabar yang jenis kedua ini selepas sabar yang pertama tadi. ولهذا جاء في الحديث الشريف القدسي Datang daripada hadis yang mulia, hadis qudsi. ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه. Senantiasalah hamba-Ku itu mendekatkan diri kepada Aku dengan perkara-perkara sunat sehingga Aku mengasihinya. فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به.
kalau aku sudah mengasihinya, akulah pendengarannya yang dia dengar, وبصره الذي يبصر به akulah penglihatannya yang dia melihat dengannya, ويده التي يبطش بها أي يضرب بها خصمه ومن عاداه dan akulah tangannya yang dia memukul sesiapa yang memusuhinya, ورجله التي يمشي بها يسعى بها فيما أراد من الخير dan juga akulah dan kakinya yang dia gunakan untuk berjalan kepada tempat-tempat kebaikan. والمعنى من هذا الحديث Makna daripada hadis ini, أن هذا العبد محاط برعاية الله وحمايته ونظره ورعايته. maksudnya hamba ini sudah diliputi oleh rahmat dan penjagaan pemeliharaan daripada Allah Subhanahu wa taala. فلو جاءت دولة كبرى في العالم Kalau datang negara besar di alam ini وقالت sekalipun, هذا فلان تحت حمايتي ونظري ورعايتي kalau mereka ini berkata orang ini di bawah penjagaan aku dan pemeliharaan aku, فمن مسه فقد مسني ومن آذاه فقد آذاني, yang mengacau dia telah mengacau aku dan menyakiti dia sudah menyakiti aku, ومن أحبه فقد أحبني. dan yang mengasihinya telah mengasihi aku. كيف سيكون حال هذا؟ Jadi bagaimana keadaan orang ini? لا يمس بسوء ولا يمس بضر, Sudah tentu tidak akan disentuh oleh kejahatan dan kemudaratan, ومن مسه بضر يعاقب, kerana yang akan menyentuhnya dan memberi mudarat kepadanya akan dihukum, نعم, وتسهل له الأمور dan dipermudahkan segala urusan في حياته الدنيا عند أرباب الأرض وقوانين الأرض. di dalam kehidupan dunia di sisi ahli dunia. وهكذا إذا كان العبد محبوبا لله تبارك Begitu وتعالى juga lah kalau seseorang itu dikasihi, menjadi hamba yang dikasihi oleh Allah SWT, يكون مشمولا بحمايته ورعايته ونظره ورحمته ولطفه وعفوه وحنانته إلى غير ذلك. maka orang itu sudah diliputi oleh rahmat Allah, pemeliharaan Allah dan pandangan daripada Allah Subhanahu Wa Taala dan yang lainnya. هذا القسم الثاني. والقسم الثالث الصبر على البلاء. Dan sabar yang ketiga adalah sabar di atas bala. لأن الله سبحانه وتعالى بد أن يبتلي العبد Kerana Allah sudah tentu akan memberi ujian kepada seseorang hamba بشيء من الابتلاءات, dengan sedikit daripada ujian, إما في نفسه sama ada pada dirinya أو في ماله atau pada hartanya أو في ولده atau pada anaknya أو في بنته atau pada anak أو في perempuannya زوجه atau pada أو في أحد من suaminya أحبابه atau di kalangan para pencintanya أو في دينه فتنة. atau pada fitnah dalam agamanya. لابد أن يبتلى حتى يميز الله سبحانه وتعالى الصادق من الكاذب. Jadi sudah tentu akan diuji oleh Allah supaya dibezakan antara yang jujur dan juga yang berdusta, والطيب من الخبيث. dan juga yang bagus di antara yang kotor. قال الله سبحانه وتعالى أم حسب الذين قالوا آمنا أم حسب الناس أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. Apakah manusia ini dia menyangka dia mengatakan kami ini beriman tanpa mereka ini tidak diuji? ولقد فتنا الذين من قبلهم. Kami telah menguji orang-orang yang sebelum mereka. بمعنى أن هذه سنة تجري في الأمم. Bahawa ini sebenarnya sudah menjadi satu sunnah kepada umat-umat. فإذا آمن المؤمن وادعى بأنه مؤمن لله تبارك وتعالى لابد أن يختبر الله إيمانه هل هو صادق في إيمانه وليس بصادق. Jadi kalau seorang mukmin itu mengaku bahawa dia beriman, maka Allah Taala akan uji dia sudah tentu untuk menguji kebenarannya ataupun dia ni hanya berdusta. وهذه المراتب الثلاث من الصبر بينها درجات عالية في الآخرة. Dan inilah tiga jenis kesabaran yang mana mempunyai darjat-darjat yang besar antaranya di akhirat nanti. ولهذا جاء وورد عن سيدنا علي بن أبي طالب بسند ضعيف Diriwayatkan daripada Sayyidina Ali bin Abi Talib dengan sanad yang dhaif, أن الصابر على البلاء الدرجة الأولى الصابر على البلاء يرفعه الله سبحانه وتعالى في الآخرة 300 درجة بين كل درجة ودرجة كما بين السماء والأرض. Jadi orang yang bersabar di atas bala itu diangkat darjat oleh Allah SWT sebanyak 300 darjat. Di antara darjat itu lah jauhnya langit dan bumi. نعم. والصابر على دوام الطاعة يرفعه الله سبحانه وتعالى 600 درجة كل درجة بينها كما بين السماء والأرض.
yang sabar di atas melakukan ketaatan, mereka ini diangkat darjatnya sehingga 600 darjat. وصابر على المعصية أو عن المعصية فهو يرفع 900 درجة كل درجة بينها وبين الأخرى كما بين السماء والأرض. Yang sabar di atas maksiat, tidak melakukan maksiat, maka darjatnya diangkat sehingga 900 darjat, di antara satu darjat ke darjat yang lain antara langit dan bumi. ثم إن الصبر هذا على البلاء Kemudian sabar di atas bala ini, لا يكون محمودا إلا بشروط. dia tidak menjadi terpuji melainkan ada syarat-syaratnya. ومن أهم شروطه أن لا يتذمر العبد. Di antara syaratnya أن لا يتذمر يعني أن لا يظهر شكوى للناس كثيرا. dia tidak mengadu-ngadu kepada orang di atas kesusahan bala yang ditimpa olehnya. فلا يسمى صابر على البلاء صابرا إلا إذا كتم بلاءه. Jadi tidak dinamakan seseorang itu sabar di atas ujian, melainkan dia menutup mulutnya daripada mengadu akan kesakitan yang dialaminya. وأما إذا أكثر الشكوى فلا يسمى صابر على البلاء. Kalau banyak mengadu, banyak mengeluh, maka dia tidak dinamakan sabar di atas bala. ولهذا لما ابتلى الله سبحانه وتعالى سيدنا يعقوب Ketika mana Allah menguji Sayyidina Ya'qub, فأخذ عنه يوسف diambil daripadanya Yusuf, وكان أحب ولده له, dan Nabi Yusuf adalah anak yang paling dikasihi olehnya, فاستبدل بمحبة يوسف محبة بنيامين dan Allah telah gantikan أخوه وشقيقه. Allah telah gantikan mahabbah kepada Yusuf kepada mahabbah adik kandungnya, iaitulah Bunyamin. فأخذ الله بنيامين كذلك. Lalu Allah ambil juga Bunyamin. فلما أبلغوه الخبر Bila diberitahu tentangnya, ماذا قال يعقوب؟ apa kata Nabi Ya'qub? قال إنما أشكو بثي وحزني Ilallah. إلى الله. Sesungguhnya aku ni mengadu akan kesedihanku dan keperitanku ini hanya kepada Allah semata-mata. ولهذا قال فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون. هذا صبر جميل. هذا صبر. Maka beliau baginda berkata, dan maka sesungguhnya sabar itu adalah satu yang indah, dan Allah, mudah-mudahan Allah membantu aku atas apa yang kamu sifatkan tadi. ولهذا خولة بنت حكيم وهي امرأة. Khawlah binti Hakim, نعم. seorang perempuan, لما طلقها زوجها ketika diceraikan oleh صار suaminya, بينها وبين زوجها خلاف ada pergaduhan antara dia dengan suaminya, فطلقها maka diceraikan, وكان تحتها عدد من الأولاد والعيال والأبناء dan dia mempunyai tanggungan daripada anak-anak yang ramai. فتركها وأهملها وقطع عنها النفقة. Jadi suaminya dahlah ceraikan, lepas tu dan tidak memberi nafkah, tidak memberi nafkah. فلم ينفق عليها ولم ينفق على عياله وهم كذلك عيالها. Jadi dia suaminya tidak memberi nafkah kepada Khawlah dan juga kepada anak-anaknya, sedangkan itu juga anak dia. نعم. فصارت تشتكي إلى الله. Maka dia pun terus mengadu kepada Allah. مع أن النبي صلى الله عليه وسلم عندها موجود. Sedangkan Nabi SAW ada di situ bersamanya. ما جاءت تشتكي للنبي. Jadi dia tak datang mengadu kepada Rasulullah SAW. ما قالت يا رسول الله شوف زوجي تركني وفعل ما قال. Jadi dia tak datang dan dia mengatakan, wahai Rasulullah, tengok suami aku tinggalkan aku dan lakukan begitu dan begini. نعم. جاءت فقط تجادل لما آذاها زوجها لأجل أولادها جاءت تجادل الرسول صلى الله عليه وسلم في زوجها. Maka dia hanya datang kerana untuk bercakap tentang suaminya yang tidak memberi nafkah kepada anak-anaknya. نعم. ولكن الأمور الخاصة لم تفضها لرسول الله بل اشتكتها إلى الله. Akan tetapi perkara yang khusus dia tidak memberitahu kepada Rasulullah, tetapi terus mengadu kepada Allah Subhanahu wa taala. ولهذا جاءت أول آية في سورة المجادلة. Kerana itulah datang ayat yang pertama dalam surah Al-Mujadalah. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي ما إليك إلى الله. Allah Subhanahu wa taala telah mendengar apa yang engkau berbicarakan tentang suami kamu dan juga apa yang telah kamu mengadu kepada Allah Subhanahu wa taala. ولهذا ما ألد وما أحسن أن يشكر الإنسان إلى ربه دائما بقلبه. Jadi betapa bagusnya kalaulah seseorang hamba itu dia banyak mengadu kepada Allah Subhanahu wa taala dengan hatinya. اجعل لك خط ساخن مع الله.
خط مستمر kamu متصل. jadikanlah kamu ni ada tali perhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. فإذا مسك ضر أو نزلت بك نازلة أو عاهة أو مرض أو سقم أو ضيق أو هم أو قلة مال أو فقد أولاد أو غير ذلك أو ضر أو غير ذلك ارفع الأمر إلى الله سبحانه وتعالى. Kalau kamu ditimpa kesusahan, ada kemudaratan, kekurangan harta ataupun kehilangan orang yang tersayang, maka mengadulah terus kepada Allah Subhanahu wa taala. ولهذا كان نبينا محمد صلى الله عليه وسلم Dan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi هو wasallam الذي يعلمنا هذا الحال والمقام مع الله. bagindalah yang mengajar kita tentang keadaan begini. فجاء في الحديث الصحيح Datang dalam satu hadis sahih, كان صلى الله عليه وسلم إذا حزبه أمر أي نزلت به نازلة نادى بالصلاة قال يا بلال أرحنا بها يا بلال أي معنى أقيم الصلاة dan Nabi أذن بالصلاة. sallallahu alaihi wasallam kalau ditimpa satu-satu kesusahan, Nabi sallallahu alaihi wasallam akan menyuruh Bilal untuk didirikan salat. نعم. لماذا أرحنا بها يا بلال؟ Kenapa arif Nabi biha ya Bilal? لأنه من خلال الآيات ومن خلال الحضور مع الله يشكو إلى الله في الصلاة فيرتاح. Kerana apabila dalam seseorang itu dalam keadaan sembahyang, maka dia mengadu kepada Allah SWT, hati dia akan menjadi tenang. قال الله سبحانه وتعالى في الآية الأخرى وإنا لنعلم أنه لا يحزنك ما يقولون فسبح بحمد ربك حين تقوم. فسبح بحمد ربك حين تقوم. قال نحن نعرف أن الذي يقولون هذا يؤذيك ويحزنك. ايش تفعل؟ قال فسبح بحمد ربك حين تقوم. Maka Allah SWT tahu apa yang hati kamu tersakit ketika mana mereka ini menyakiti kepada kamu. Maka Allah SWT perintahkan Nabi SAW, fasabbih bihamdi rabbik, maka bertasbihlah dengan memuji kepada Tuhan kamu. نعم. ولهذا قال الله سبحانه وتعالى يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر هذا الأول والصلاة. Jadi yang pertama, Allah Ta'ala menyuruh meminta pertolongan dengan sabar, dan yang kedua adalah dengan salat. إذن ففي الصلاة إعانة عظيمة للإيمان للمؤمن. Jadi salat itu satu pertolongan yang besar terhadap iman seseorang mukmin. قال المفسر هنا خصها بالذكر لتكررها وعظمتها. Jadi Allah Ta'ala khususkan menyebut tentangnya kerana ianya banyak dilakukan dan juga kedudukannya sangat besar sekali. لأن الصلاة إنما سميت صلاة لأنها صلة واتصال بين العبد وربه. Dinamakan salat itu dengan perkataan semikian, maksudnya adalah hubungan seseorang hamba dengan Tuhannya. فلهذا يحسن بالإنسان أن يكون حاضرا فيها على حسب المستطاع بقدر المستطاع. Jadi sepatutnya seseorang itu menghadirkan hati padanya mengikut kemampuannya. ولا يسلم الإنسان من غفلة. Jadi orang tak mampu nak menghindarkan diri وإذا daripada lalai. حصلت الغفلة فعليه بالاستغفار. Jadi kalau lalai juga, maka istighfarlah. لأن طبيعة البشر طبيعة البشر أن تعتريهم الغفلات. Kerana tabiat manusia itu dia akan datang sifat lalainya. إلا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Melainkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. الرسول صلى الله عليه وسلم ما تعتريه الغفلة. Nabi SAW tidak datang kelalaian. فقلبه حاضر القلب دواما مع الله تعالى. Hatinya sentiasa hadir bersama Allah Subhanahu wa taala. وأما بعض الأحاديث التي جاءت بأنه قد نسي أو غفل فهذه غفلة عليا ليس غفلة سفلية، غفلة علوية. Adapun ada hadis yang menceritakan bahawa Nabi SAW itu kadang-kadang terleka, itu bukannya yang menunjukkan kerendahan, tetapi sebenarnya menunjukkan ketinggian akan baginda Nabi SAW. الغفلة السفلية كغفلاتنا. Kelekaan yang rendah itu seperti kita ni yang leka dan lalai. وهي أن نغفل عن الحضور مع الله، نغفل عن الله بفعل شيء. فلهذا كانت غفلته صلى الله عليه وسلم بارك عليه وعلى العلوية لأنها بالحضور مع الله والغفلة عما سواه. Jadi kelekaan yang disebut dalam hadis bahagiannya tentang Nabi SAW leka itu sebenarnya ianya tinggi kerana Nabi SAW lupa, iaitu selain daripada Allah Subhanahu wa taala. ولهذا قال الشاعر العربي Kerana itu من أرباب berkata العلم penyair Arab di kalangan ahli ilmu, يا سائلي عن رسول الله كيف سهى. كيف يسوى رسول الله في الصلاة؟ يا سائلي عن رسول الله كيف سهى. Wahai orang yang bertanya tentang Rasulullah, bagaimana Rasulullah boleh lupa leka? والسهو من كل قلب غافل الله. Sedangkan كيف يسوى رسول الله؟ lalai itu biasanya datang dari kelekaan itu datang daripada hati yang lalai. فقال الجواب قد غاب عن كل ما سوى الله فسهى. Lalu jawapannya ialah
Nabi SAW telah lupa yang selain daripada Allah Subhanahu wa taala. بذكره فالتوحيد لله. Jadi dengan Nabi SAW sangat mengingat kepada Allah Subhanahu wa taala dan mentauhidkan Allah Subhanahu wa ولهذا taala. قالوا أن سيدنا عمر في آخر وقته في أيام خلافته Kerana itu di akhir pemerintahan Sayyidina Umar, نعم يدخل في الصلاة Sayyidina Umar ketika masuk dalam solat, فإذا دخل في الصلاة وقام ketika dia masuk solat dan berdiri, يغيب عن الحاضرين كلهم maka dia sudah lupa yang di sekelilingnya ويقوى في الحضور dan juga sangat menghadirkan hatinya, فيغيب عن صلاته. maka dia pun ghaib daripada solatnya. في أي صلاة هو يغيب عنها. Solat apa dia sudah ghaib daripadanya, ثم يقوى في الحضور kemudian bertambah lagi hadir في hatinya, أثناء قراءته فيغيب عن القراءة بالذي يقرأ له وهو الله. sehingga dia ghaib dalam bacaannya dan juga hanya menumpukan pada Allah Subhanahu wa taala. نعم فيبقى هكذا قائم Maka beliau berdiri dalam keadaan sebenarnya والناس demikian, منتظرون أن يركع. sedangkan orang di belakang sedang tunggu dia nak rokok. فصارت هذه الحالة تكررت عدة مرات. Jadi keadaan sedemikian banyak kali berlaku. نعم فأجروا له بعض الأعراب قالوا أنت صل بعد صلاتنا. جلس بجمع عمر فإذا غاب فحقه يقول له ركوع يركع سبحان الله يغيب في الركوع اعتدال يعتدل سمع الله من حمد ربنا يغيب سجود الله أكبر يسجد هكذا إلى أن يسلم سلام. Jadi sehingga para sahabat yang lain mengupah seorang Arabi yang menyuruh dia untuk dia sembahyang selepas kami sembahyang. Dia kata, sekarang ni kalau ketika mana waktu rukuk, maka beritahulah kepada Umar untuk rukuk. Maka rukuk oleh Sayyidina Umar, sehingga Sayyidina Umar ketika di saat dia ghaib juga dalam rukuk itu, maka disuruh i'tidal. Begitu juga ketika sujud dan seterusnya. فهذا قلبه غاب عن كل ما سوى الله. Jadi hatinya itu sudah hanya memikirkan Allah SWT dan lupa yang sekelilingnya. ولهذا مرات قام سيدنا علي زين العابدين في المسجد. Satu ketika Sayyidina Ali Zainal Abidin solat di dalam masjid. نعم وأثناء الصلاة سقط نصف المسجد فهرب الناس من الجمعة في يوم الجمعة. Jadi ketika solatnya itu separuh daripada masjid sudah runtuh dan orang ketika itu bertempiaran lari keluar daripada masjid waktu solat Jumaat. وعلي زين العابدين يصلي. Dan Sayyidina Ali Zainal Abidin meneruskan solatnya macam biasa. الله فبعد الصلاة قالوا يا زين العابدين ما لك كنت أن تهلك نفسك بتبقى بيسقط فوقك المسجد. Lalu orang bertanya selepas solatnya, wahai Zainal Abidin, adakah engkau ingin membinasakan diri kamu? Masjid ini sudah runtuh separuhnya. نعم فقال شغلتني عنه نار الآخرة. كنت أتذكر قلت له آيات في النار في الآخرة فخلاص ربط عنها وحضرت فشغلتني عن الهدام المسجد هذا. Jadi di saat itu masjid itu terbakar dan menyebabkan sebahagiannya runtuh. Maka ditanya kepada beliau, maka beliau berkata, aku ni aku telah disibukkan dengan api akhirat sehingga aku lupa akan api dunia ini. الآن كم مرات أنا وإياك لما يجي نحن ضيق ولا هم ندخل إلى الصلاة نقول يلا بسم الله بنصلي ركعتين لله تعالى بنية زوال الهم والغم. Jadi نشكو إلى الله في الصلاة كم مرات أنا وأنت. Berapa banyak kalikah saya dan juga kamu ketika mana rasa sempit hati, rasa susah hati, terus melakukan solat. Berapa banyak kita buat sedemikian? ربما أحدنا ولا مرة. Mungkin sebahagian kita satu kali pun tak. الآن عاد الله اسمها. Sekarang mungkin baru dengar. من الآن بسم الله. Daripada sekarang insya-Allah. إذا عزبك أمر أو ضيق أو هم ادخل إلى الصلاة. صلي ركعتين لله تبارك وتعالى بنية زوال هذا الغم والضيق والبلاء والمرض والسقم وغير ذلك واشكو إلى الله في السجود. Jadi في القيام في القعود فهكذا. اشكو إلى الله. Solatlah 2 rakaat dengan niat supaya Allah Taala menghilangkan segala kegelisahan, kegundahan dan kamu berdoalah dan mengadulah kepada Allah SWT apa yang kamu hajati. ولا تتعجل الإجابة. Tapi jangan nak segera dijawab oleh Allah. كيف لا تتعجل الإجابة؟ Bagaimana pula? يعني أحيانا الله يستجيب لك لكن ما يعجل لك بالإجابة. يستجيب يقبل لكن الأثر حق الإجابة هذه ما يظهر لك يخبئه يؤخره. Terkadang Allah SWT menjawab pertanyaan kamu, mengabulkannya, tapi Allah melewatkannya. ما السبب؟ Apa sebabnya? قالوا أن الله سبحانه وتعالى إذا أحب عبدا أحب أن يسمع دعاءه دائما. Kerana Allah SWT kalau mengasihi seseorang hamba, maka suka untuk dia merintih selalu berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. أضرب لك مثال. Saya bagi contoh.
لو أن عبدا كان مثلا لو أن ولدا كان نافرا من أبيه ولا من أمه مدة طويلة، Kalau seorang anak sudah lari daripada ibu bapanya dalam tempoh yang lama, كلما أمروه بأمر خالفهم، jadi setiap kali disuruh buat satu perkara dia menyalahinya. وهو مستقل بتفكيره وبأفعاله، Dia hanya sibuk dengan pemikiran dia sendiri dan perbuatan dia sendiri. جاءه بلاء ولا نزل عليه مصيبة، Tiba-tiba datang dia ditimpa musibah ataupun bala. بغى أحد ينقذه ما حد أنقذه، Jadi dia nak orang bantunya, tak ada siapa nak bantu. فجاء يشكو إلى أبيه أو إلى أمه، يا أبي أنا قد حصل لي كذا وحصل لي كذا، وهو يبكي وهكذا ويتحنن عليه وجلس عند والده ويغفت والده ولا أمه هكذا وأنا حصل لي وحصل لي. Maka dia sudah tentu akan datang kepada ibu bapanya dan mengadu apa yang sudah ditimpa olehnya dan menangis-nangis dan teresak-esak. فوالده يعرف أن هذا الولد لو قضى له حق الحاجة الآن هذه ما عاد بيرجع لحالة الأولى. Jadi ayahnya, mak bapaknya tahu kalaulah dia tunaikan hajatnya, keperluannya sekarang ini, dia akan kembali seperti keadaan yang pertama. وهو مشتاق له، يريد منه هذا، يريد منه قربه لا يريد بعده. Sedangkan mak ayahnya mungkin ingin anaknya sedemikian dekat dengan dia, macam anak dia sudah datang di hadapannya. فيتأخر عمدا في قضاء حاجته حتى يأخذ 3 4 أيام 5 أيام علشان يستمر قريب منه. Maka ayahnya biarkan mungkin 2-3 hari supaya anaknya selalu ada bersama dengannya. هذا مثال بسيط تجريبي. Ini hanya perumpamaan yang mudah sahaja. وكذلك الله سبحانه وتعالى إذا أحب عبدا قال لملائكته أخروا إجابته، اقبلوها ولكن أخروا الإجابة، لا تعطونا ما يريد الآن. Begitulah Allah Subhanahu wa taala kalau mengasihi seseorang hamba akan dikatakan pada malaikat, hajatnya sudah tertunai tapi tangguhkan dahulu. فتقول الملائكة لما يا رب؟ Lalu mereka tanya, kenapa wahai Tuhan? قال فإني أحب أن أسمع صوته بالدعاء. Kerana aku suka mendengar suaranya ketika dia berdoa. يوم يقوم آخر الليل، Kalau dia bangun akhir malam والله والناس نيام، dalam keadaan orang ما tidur, كان متعود على قيام الليل، sedangkan dia tak biasa bangun qiyamul ولكن lail, لما جاه البلاء akan ketika datang bala, قام آخر الليل تكلف القيام، dia bangun akhir malam berdoa kepada Allah. واستجر في أثناء سجود وبكاء، جاه البكاء لأن من شدة، ليس شوق لله ولكن من شدة ما نزل به، فهذا البكاء يحب الله سبحانه وتعالى أن يسمعه. Dan juga di waktu sujud dia menangis, bukan menangis rindu kerana takkan tapi dengan kesusahan yang ditimpa olehnya. Tangisan ini disukai oleh Allah Subhanahu wa taala. يا الله يا الله يا رب يا قد نزل بي كذا، خلوا يسمع. Jadi mungkin dia minta ya Allah ya Allah ya Allah, tapi ditangguhkan duduk kerana Allah Taala suka untuk mendengar doanya. نعم. ولهذا النبي الله يونس عليه السلام، Karena itu Nabi Allah Yunus alaihi salam عندما التقمه الحوت، ketika ditelan ikan paus, الحوت هذا الحوت العنبر، تعرف حوت العنبر الكبير هذا، ikan paus yang besar, الحوت الكبير هذا كبير جدا، فخرج به إلى قاع المحيط ليس فوق هذا، تحت قاع dan المحيط. ikan itu membawa baginda sehingga ke dasar lautan yang dalam. العجيب أن الله أمر الحوت هذا أن يدخله إلى بطنه ولا يأكله، لا تأكله، قال له خلوا محفوظ ابلعه بس، لكن لا تأكله، ممنوع، حرام عليك تأكله. Allah perintahkan ikan paus itu untuk menelannya sahaja dan tidak memakannya. نعم. فبلعه ولكن لم تهضمه بطنه، فجلس في داخل البطن حق العنبر هذا كبيرة جدا، جالس فيها. Maka Nabi Yunus AS duduk di dalam perut ikan paus yang begitu besar sekali. سبحان الله. فإذا تنفس الحوت أدخل الأكسجين فيتنفس. Maka kalau ikan paus itu bernafas, maka masuklah oksigen, maka boleh bernafas Nabi Yunus AS. نعم. وهو في ظلمة البحر، أول في ظلمة البطن حق الحوت. Yang pertama sekali dia duduk dalam kegelapan perut ikan paus tu. ثم في ظلمة البحر. Kemudian kegelapan dasar lautan. لأنه بعد 1000 قدم ينقطع الضوء الشمس، هذا ينقطع عن الماء، بعد 1000 قدم ينقطع. Kerana selepas 1000 kaki kedalaman air itu, maka hilanglah cahaya matahari. والآن في قاع المحيط ما هي 3000 ولا 4000 ولا 5000 تحت. Jadi dalamnya itu bukannya 1000 kaki, bahkan lebih daripada itu lagi, betul-betul di bawah dasar lautan. نعم. ثم بعد ذلك ظلمة الليل، فظلمة بطن الحوت، ثم ظلمة البحر، ثم ظلمة الليل. Jadi sudahlah gelapnya perut ikan paus, kemudian gelapnya dasar lautan, kemudian gelapnya waktu malam. في ذلك الوقت كان يونس قايم في بطن الحوت.
Jadi waktu itulah Nabi Yunus AS berdiri di dalam perut ikan paus ما itu. قطع ذكره لله سبحانه Dia وتعالى. tidak memutuskan zikirnya kepada Allah SWT. ذكره لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت. يكرر هذا سبحانك إني كنت من الظالمين. الملائكة فوق 7 سماوات تسمع الصوت هذا يأتي من قعر المحيطات لا إله إلا أنت. يقول إيش الصوت هذا؟ هذا صوت عجيب، صوت عبد صالح هذا عظيم، لأنه صوت له نور، ليس مثل الناس العاديين، لا له نور. قالوا يا رب صوته من هذا؟ من هذا العبد هذا الصالح هذا اللي هو موجود الآن في قعر البحر هذا يذكرك. Jadi suara baginda didengar oleh para malaikat yang membaca la ilaha illa anta, tiada Tuhan selain kamu, maha suci kamu, inni kuntu minadh dhalimin, sesungguhnya aku di kalangan orang-orang yang zalim. Jadi suara itu suara yang bercahaya, iaitu daripada hamba yang soleh yang didengar oleh malaikat. Lalu malaikat bertanya, wahai Tuhan, suara siapakah ini? فقال هذا صوت عبد يونس بن متى. Lalu Allah berfirman, ini adalah suara hambaku Yunus bin Matta, التقمه الحوت فهو في بطن الحوت. yang mana sudah ditelan oleh ikan paus, dia ada di dalam perutnya. فقال الملائكة فلنخرجه من بطن الحوت. Maka kata malaikat, kita keluarkannya daripada perut ikan paus tu. فقال دعوه فإني أحب أن أسمع صوته. Lalu katanya Allah, biarkannya, aku suka untuk mendengar suaranya. كم جلس؟ Berapa lama duduk dalam tu? 40 يوم. 40 hari di dalam perut 40 ikan يوم هو في paus. بطن الحوت. 40 hari dalam perut ikan paus. ولكن 40 اليوم هذه الحمد لله لم يجوع ولم يظمأ ولا كذا الحمد لله. Tetapi 40 hari itu tidak rasa lapar, tidak rasa dahaga, duduk dalam keadaan elok sahaja. نعم جسمه لحرارة بطن الحوت هذا لان جسمه لحرارة بطن الحوت هذا لان. Jadi kerana kepanasan perut ikan paus itu, jisimnya menjadi lembut. خصوصا انه حرارة مع رطوبة لأن بطن الحوت يدخل ماء فمع حرارة البطن ومع حرارة بطن الحوت وفي قاع المحيط لان هذا الجسم حتى بدأ في التقشر، بدأ الجسم حقه هذا يتقشر. Jadi disebabkan kelembapan dan juga dengan panas yang ada dalam perut ikan paus itu, maka kulitnya itu terkesan dengan sebab suasana yang ada di dalam, suhu yang ada di dalam perut ikan paus. بعد 40 أخرجه الحوت، أمر الله الحوت أن يصعد إلى البر فيخرجه من بطنه فأخرجه من بطنه. Maka selepas 40 hari Allah telah perintahkan paus itu untuk mengeluarkan Nabi Yunus, maka dikeluarkanlah Nabi Yunus daripadanya. نعم. فبعد ذلك أنبت الله سبحانه وتعالى شجرة من يقطين بمعنى الدبة هذه الموجودة عندكم هنا في ماليزيا مثل هذه، فأخذ منها يأكل ثم يضع على جسمه لأن هذا فيها علاج، وهو الآن مجرب. الآن بعض الشركات العالمية تأخذ العصارة حق الدبة هذه وتجعلها في اللوشن، يقول لك دهن لوشن عصارة الدبة هذا. لو أنت الآن أخذت هذا وعاملته مع شيء من الفازين هكذا كل يوم تدهنه بتشوف الأثر هذا مجرب. Dan juga lalu Allah tumbuhkan sebuah pohon yang pokok labu, pokok labu. Lalu ada buah labu di situ dan dimakan oleh Nabi Yunus, dan juga Nabi Yunus menggunanya untuk menyapu kulitnya, kulit baginda, dan ianya mujarab. Kalau kita sekarang ini setengah-setengah syarikat mengambil pati daripada labu itu dan dicampur dengan lotion untuk penyakit kulit. Jadi kamu pun kalau boleh ambil daripada labu itu dan campurkannya dengan Vaseline, ianya mujarab untuk kulit kamu. إذن فإذا أطعت الله سبحانه وتعالى ودعوته فيتأخرت الإجابة فلا تستعجل. Jadi kalau kamu berdoa memohon pada Allah SWT lalu tidak dilewatkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, jangan kamu nak cepat. ولكن اصبر. Kan tapi sabarlah. فإن في هذا خير لك لأن الله يحبك. Kerana ini ada kebaikan untuk kamu, kerana Allah mengasihi kamu. وأما لو كان الله لا يحبك. Kalau Allah Ta'ala tak kasihi kamu, وأراد أن يقبل دعاءك استدراجا لك، لأن أحيانا يدعو العاصي فيستجيب الله استدراجا له، بمعنى أنه حتى يستمر في المعصية. شوف الله الآن استجاب لي، لو أنا على خطأ ما استجاب الله لي.
Dan sehingga kan Allah Ta'ala menjawab menjawab pertanyaannya kerana istidraj, sebagai satu istidraj kerana kepadanya. Kadang-kadang orang ahli maksiat pun kadang-kadang dia minta kepada Allah, tiba-tiba dikabulkan oleh Allah. Ianya boleh jadi satu istidraj supaya dia bertambah lagi dalam melakukan maksiat, akhirnya diazab oleh Allah dengan azab yang lebih keras. جاء في الحديث Datang dalam satu hadis, يقول الله سبحانه وتعالى اقضوا له حاجته فإني أكره أن أسمع صوته. خلوه يسكت. dalam hadis disebutkan tunaikanlah hajatnya kerana aku tidak suka untuk mendengar suaranya. نعم. فلا تتعجب إذا رأيت بعض الأولياء مبتلى وبعض أهل المعصية منعم. Jadi jangan هذا استدراج. tertipu daya ketika kamu melihat para wali-wali Allah itu diuji, dengan ujian. Kamu tengok ahli maksiat pula mendapat nikmat. هذه الفلسفة Falsafah ini, الفلسفة الفكرية الإيمانية falsafah pemikiran iman, لا يعرفها الملاحدة ianya tidak diketahui oleh orang-orang etis الذين ينكرون وجود الله. yang mengingkari kewujudan Allah. انظروا إلى الكفار الآن، شوفوا منعمين كيف. انظروا إلى الكفار وانظروا إلى حال المسلمين. Mereka mengatakan, lihat فقراء تعبانين عندهم الأمراض والأسقام والعاهات. انظروا إلى الكفار، شوف حقهم أمريكا، شوف فرنسا، شوف بريطانيا، شوف ألمانيا، شوف كذا، كلها ما شاء الله حضارة. لماذا؟ لأنهم على حق. لو كانوا هؤلاء المسلمين حقهم دين على حق والله موجود بالفعل لما تركهم هكذا. أين الله؟ شوف انظروا حقهم المجاعات والفيروسات والأمراض والحروب هكذا. Jadi mereka mengatakan, lihat kepada keadaan orang-orang kafir. Mereka sedang menikmati kehidupan mereka, sedangkan orang-orang Muslim pula, orang Islam ini dalam keadaan kesusahan dan banyak penyakit, fakir, miskin dan sebagainya. Kalaulah adanya Tuhan Allah, maka dia tak akan tinggalkan orang Muslim, orang Islam dalam keadaan begitu. وإنما قالوا هذا لعدم معرفتهم بهذه الفلسفة الإيمانية الموجودة في الأحاديث والآيات. Jadi kerana apa mereka kata sedemikian? Kerana mereka tidak faham akan falsafah iman yang ada di dalam hadis Al-Quran dan hadis baginda Nabi Muhammad SAW. نعم. مثال واحد الآن. Jadi ada seorang dari kalangan mereka اشترى سيارة جميلة جدا مثلا من المصنع حق Contohnya- السيارات غالية. Contohnya kalau seorang dia beli kereta yang begitu mahal sekali daripada satu kilang. وبعد أن اشتراها يومين 3 أيام Jadi selepas dia beli 1 hari 2 hari, خرج بحقه المعول dia keluarkan cangkul, ومعه بعض المتفجرات، فجر السيارة هذه وكسرها. kemudian dia bawa bom, kemudian dia letupkan dia ataupun dia pecahkan kereta tersebut dengan cangkulnya. إيش بيقولون عنه الجيران؟ Jiran dia akan kata apa? الذي يرى هذا Yang tengok هذا perbuatan ni, عاقل ولا مجنون؟ orang ni berakal ataupun gila? هذا مجنون. Orang ni orang gila. سيارة ب1 ولا 3 مليون 4 مليون هذا هكذا تفجرها كذا Kereta وتكسرها. yang bernilai 4 juta ataupun beberapa juta, maka dia musnahkan begitu sahaja. من يكسر حقه سيارة؟ Jadi kenapa dia membuat sedemikian? هذا في الظاهر. Ini zahir dia. لكن لو عرفوا Tapi kalau dia tahu, أنه إنما كسر السيارة هذه dia menghancurkan kereta ini لوجود متفجرات شديدة الانفجار فلا يصل إليها إلا بتكسير السيارة هذه. لو انفجرت لهدمت هذه الحارة كلها. مثلا قنبلة ذرية ولا نووية موجودة في داخل السيارة أو لا، قال أنا ما أستطيع أصل إلى السيارة هذه إلى القنبلة هذه إلا بتكسير السيارة حتى أخذها وأبطل مفعولها، فلا بد من أكسر السيارة. Jadi contohnya kalau ada bom di dalam kereta itu, yang mana dia tak boleh ambil bom tersebut, melainkan dia akan memecahkan kereta tersebut, baru boleh ambil bom. Kalau hanya dibiarkan, maka dia akan memusnahkan kawasan tersebut. نعم. فلما كسر أخذها أظهرها للناس فعرفوا أن تكسير السيارة إنما كان فيه صلاحهم وصلاح المنطقة هذه كلها والبلاد كلها. بيشكرونه ولا بيذمونه؟ Jadi setelah dipecahkan kereta tersebut, maka dia pun mengeluarkan bom tersebut dan tunjuk kepada orang ramai kenapa dia buat sedemikian. Orang nanti akan mensyukurinya ataupun akan memaki kepadanya. إيش رأيكم؟ بيشكرونه. ليش akan, بيشكرونه؟ kerana apa? ليش؟ لماذا؟ واضح. لأن اتضحت الحكمة من تكسير السيارة. قبل إنكارهم كان قبل هذا لعدم معرفتهم الحكمة. فلما اتضحت الحكمة
في تكسير السيارة عرفوا أن هذا الأمر بل ضروري ليس مندوب بل ضروري لابد أن يكسر السيارة حتى تسلم المنطقة هذه كلها. Kerana sudah jelas hikmah daripada dia memecahkan kereta tersebut, ada hikmah dia yang tersendiri. Kalau mereka sudah tahu, mereka mensyukurinya kerana dapat menyelamatkan mereka daripada bom itu memusnahkan kawasan tersebut. وبدلا من سيارة معه سيتشارك الجيران كلهم يأتون 10 سيارات من واحدة لأنه سلمهم من الموت. Hanya satu kereta yang rosak, dia sudah selamatkan mungkin 10 kereta yang lain daripada dibinasakan. ولله المثل الأعلى. Dan bagi Allah itu perumpamaan yang lebih tinggi lagi. كثير من الحروب في العالم banyak peperangan yang berlaku di والمجاعات في العالم dan juga kelaparan yang berlaku والأضرار في العالم dan kemudaratan yang berlaku والأوجاع في العالم kelaparan yang berlaku والزلازل والبراكين والكوارث الطبيعية gempa bumi, bencana alam dan sebagainya. الله يودع فيها سر Allah Ta'ala letakkan di dalamnya rahsia بمقتضى إرادته سبحانه وتعالى ومشيئته mengikut ketentuan kehendak Allah Subhanahu wa taala. ولو كانت أحيانا في بلدان المسلمين Walaupun kadang-kadang berlaku di negara-negara Islam. ما هي الحكمة من هذا الله أعلم. Apakah hikmahnya? Wallahu a'lam. لأن الله سبحانه وتعالى له أن يفعل في عباده ما يشاء لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. Kerana bagi Allah SWT untuk memperlakukan kepada hambanya apa sahaja yang dikehendaki oleh Allah SWT. فلا يأتي الملحد يقول شوف انظروا ما الفائدة الآن هذا ولد صغير يخرج من بطن أمه ما يرى ما يسمع يؤذى يتوجع يعيش هكذا العمر كله ما الفائدة من هذا. Jadi bagaimana jadi kalau ada orang etis contohnya mereka berkata apa faedah seorang bayi yang keluar daripada perutnya tak boleh melihat, tak boleh mendengar, hanya nanti akan mendapat sakit sahaja, apa faedahnya? العاقل يقول هذا أمر الله. Orang yang berakal akan mengatakan ini adalah urusan Allah. ما دام الله خلقه هكذا إذن لله سبحانه وتعالى حكمة في هذا. Jadi selagi mana Allah Ta'ala ciptakan sedemikian, bagi Allah itu ada hikmah pada penciptaannya. المجنون الذي لا يعقل ولا يؤمن Akan tetapi orang gila yang tidak berakal dan tidak beriman, يقول ما الحكمة في هذا. mereka akan bertanya apa hikmahnya. مثال الذي يقول ما الحكمة في تكسير سيارة هذا يكسر سيارته والآن يفجرها هكذا يكسر حقه سيارة بالمعول ما الحكمة من هذا. Jadi seperti tadi orang yang memecahkan keretanya dengan cangkul tadi, apa hikmah dia buat macam tu? واضح. Jelas insyaAllah. فلا يغرنكم زمجرة الملاحدة. Jadi jangan kamu tertipu daya apa yang diperdebatkan oleh orang etis. نعم قال واستعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. Sesungguhnya Allah bersama dengan orang-orang yang sabar. إن الله مع الصابرين بالعون والنصرة. Iaitu dengan pertolongannya yang selalu. طيب الله سبحانه وتعالى مع جميع عباده. Jadi Allah Ta'ala juga kepada hamba-hambanya, seluruh hamba-hambanya. لماذا قال مع الصابرين بس هنا؟ Akan tapi kenapa di sini khusus berserta dengan orang yang sabar? الحين الله معنا ولا لا ليس معنا الله سبحانه وتعالى بعلمه وقدرته. Allah sekarang adakah dengan kita ataupun tidak, iaitu dengan ilmunya dan dengan kudrahnya Allah SWT. والله بكل شيء محيط. Allah SWT dengan setiap sesuatu, itu meliputi setiap sesuatu. لا تحزن إن الله معنا. Jangan kamu bersedih, Allah sentiasa bersama kita. ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم ولا خمسة إلا هو سادسهم. Tidak ada orang ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا وهو معهم أينما كانوا. Tidak ada seorang duduk yang berdua atau bertiga berempat, melainkan Allah lah yang akan menjadi yang selebihnya. Jadi di mana sahaja kamu berada, Allah ada bersama dengan إذن kamu. فالله سبحانه وتعالى مع جميع عباده. Jadi Allah bersama dengan semua hamba-hambanya. ليش قالنا إن الله مع الصابرين بس؟ Kenapa di sini Allah sesungguhnya Allah bersama dengan orang-orang sabar sahaja? المعية معيتان. Jadi makna bersama itu ada dua, معية عامة iaitu bersama itu secara umum, وهي أن يكون مع جميع الخلق مع جميع مخلوقاته بقدرته وبعلمه وبإحاطته. Yaitu dengan seluruh makhluk kejadiannya itu Allah Ta'ala meliputi hamba-hambanya dengan kudrahnya dan juga dengan ilmunya. وهناك معية مخصوصة خاصة. Dan di sana ada bersama yang khusus, وهي معية العون والإغاثة. yaitulah pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala. الإنسان إذا نزل به ضر أو شدة الآن يحتاج العون.
سريعا. Jadi فهذه معية خاصة غير المعية العامة بالتصريف والقدرة والعلم. Jadi kalau seseorang itu ditimpa kemudaratan, maka dia di saat itu dia sangat memerlukan pertolongan. Di situlah yang dimaksudkan sesungguhnya Allah bersama dengan orang-orang yang sabar. والله سبحانه وتعالى أعلم. Allah Subhanahu wa taala a'lam. أذان العشاء ولا ما أذان؟ Azan خلاص. أذان. هل عنده سؤال؟ Ada siapa ada soalan? Ghaflah ulia, al-ghaflah al-ulia. Al-murad bihi sana. الفناء. الفناء. نعم. هذا الفناء عن كل ما سوى الله. أن يفنى الإنسان عن كل ما سوى الله بالله سبحانه وتعالى. أذان. بعض الحاضرين ما بيعرف ايش معنى الفناء، ولكن معنى الاستغراق في محبة الله حتى لا يشعر بما سواه. بسم الله. أين المؤذن؟ واحد يؤذن، هذا المؤذن. بسم الله. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله لا إله إلا الله اللهم رب هذه التامة الصلاة القائمة آت سيدنا محمد الوسيلة والفضيلة والشرف ودرجة العالية الرفيعة وبعث مقام محمد الذي وعده يا أرحم الراحمين رب اغفر لي ولدي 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 ارحمهما كما ربياني صغيرا اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة دائمة في الدين والدنيا والآخرة صلى الله عليه وسلم. هذا عنده سؤال Ada sebab ada soalan? في التفسير؟ إذا معنا حاجة مع الله سبحانه وتعالى ننوي صلاة حاجة أو ننوي صلاة التوبة كله مرة. boleh niat sekali dua-dua sekali dalam نعم satu solat. تندرج صلاة الحاجة وصلاة التوبة. صلاة الحاجة وصلاة التوبة، صلاة قضاء الحاجة وصلاة الاستخارة وصلاة الوضوء كلها تندرج. Jadi yang istikharah dan yang lainnya juga boleh masuk dalam satu niat, satu solat. نعم. في عاد سؤال؟ Ada lagi nak ada soalan? Silakan. طيب. أيهما أعلى درجات مقام صبر أو شكر؟ نعم اختلف العلماء. Jadi ulama berselisih antara sabar dengan syukur yang mana lebih tinggi.
نعم إذا جمع بينهما إذا كان صابرا شاكرا فهو أفضل. Maka kalau dia boleh menghimpunkan antara kedua-duanya, sabar dan juga bersyukur, maka ia lebih afdal. ابتلاه الله سبحانه وتعالى وهو يثني على الله يشكر الله على هذه النعمة الحمد لله على كل حال هذا ما شاء الله أفضل. Allah uji dia dengan kesusahan tapi dia memuji kepada Allah, alhamdulillah ala kulli hal, atas apa saja yang Allah bagi kat dia. Ini lebih afdal. وأحيانا يصبر فقط ولا يشكر يصبر يسكت بس. Terkadang dia sabar sahaja, dia diam, dia tak mengadu apa pun, dia diam sahaja. وأحيانا لا يبتلى ولكن يشكر الله سبحانه وتعالى مع عدم البلاء. Kadang-kadang dia tidak diuji, tetapi dia juga bersyukur kepada Allah SWT atas tidak ditimpa bala. نعم فأيهما أفضل الصبر مع البلاء أو الشكر مع النعمة أيهما أفضل. Jadi yang mana lebih afdal, sabar di atas bala ataupun syukur di atas nikmat? نعم اختلف العلماء منهم من قال الصبر مع البلاء ومنهم من قال الشكر مع النعمة. Di sinilah ulama berselisih yang mana lebih afdal. Ada yang mengatakan sabar atas bala itu lebih afdal, ada yang mengatakan syukur atas nikmat itu lebih afdal. قد يقول بعض الناس الصبر مع البلاء مفهوم لكن الشكر مع النعمة كيف يكون أفضل. Kalau sabar, mungkin orang berkata sabar atas bala itu boleh difahami, tapi kalau syukur atas nikmat ni darjat lebih tinggi macam mana pula? الإنسان غالبا يقول في نعمة خلاص يقول مرتاح ما يحتاج إلى أنه يعني حتى يوجر على يعني على هذا يكفي هذه النعمة. Kerana kalau orang itu sudah diberi nikmat, maka dia akan rasa tenang, dia tidak rasa apa, dia rasa macam sudah cukup baginya. نقول وجود النعمة أشد بلاء على الإنسان. Kita katakan terkadang kewujudan nikmat itu satu ujian yang perik juga untuk seorang manusia. لأنها في الغالب تنسي ذكر الله. Kerana kebiasaannya nikmat ini akan melupakan seseorang itu daripada Allah. فلهذا الإنسان إذا قلت الله أنعم عليه كثير قد يطغى كلا إن الإنسان لا يطغى أن رآه استغنى. Terkadang apabila seseorang itu sudah melihat diberi banyak nikmat oleh Allah, dia akan menjadi melampau. Sebagaimana dalam surah Al-A'la ada menyebut Iqra bismi rabbikal a'la kalla innal insana la yatgha. Sesungguhnya manusia itu melampau selepas dia melihat dia ni sudah terkaya daripada manusia yang lain. ولهذا فرعون لما عاش 40 سنة Firaun ketika hidup selama 40 tahun وهو ملك مصر dalam keadaan menjadi raja Mesir, والأنهار تجري من تحته sungai mengalir di bawahnya, وعنده المال وعنده الثراء وعنده الجواري وعنده كل ما أراد. dia ada harta banyak dan juga khadam-khadam dan semua yang dikehendaki semua dia ada. ولم يمرض ولو مرض واحد في مدة 40 سنة. Dan selama 40 tahun tak pernah ditimpa sakit walaupun sekali. حتى صداع الرأس لم يأتي. Walaupun sakit kepala pun dia tak pernah. ولم يشاك حتى بشوكة. Dan tidak pernah terkena duri sekalipun. قالوا ولم يضرب حتى بباب حتى باب هكذا يوم غلط كذا دق باب ولا شيء ما في. Bahkan dikatakan tidak pernah terkena pintu sekalipun. فتوالي هذه النعم Jadi nikmat dia dapat banyak أنسى أنه بشر ومخلوق. sehingga dia lupa dia manusia, dia adalah makhluk. فقال أنا أختلف عن سائر البشر. Maka dia mengatakan aku ni berlainan daripada seluruh manusia yang lain. إذا من أنا؟ Jadi siapa aku? أظن أنا إله. Dia mengaku dia Tuhan. ما علمت لكم من إله غيري. Dia kata أنا ربكم الأعلى. aku tidak tahu kamu ni ada Tuhan selain daripada aku. Akulah Tuhan kamu yang tinggi. صحيح ولا؟ Betul atau إذا tidak? فتوالي النعم ينسي الإنسان ذكر الله. Jadi terkadang kalau banyak nikmat yang diberikan sehingga seseorang itu boleh lupa ingat kepada Allah SWT. ولهذا انظر في العيد في عيد الفطر وعيد الأضحى. Ketika kamu lihat perayaan Aidilfitri dan Aidil Adha, يسن التكبير فيها بالجهر الله أكبر الله ليش؟ ما الحكمة؟ sunnah untuk seseorang itu menyaringkan bacaan takbir Allahu Akbar Allahu Akbar. Apa hikmah dia? قالوا لأن الإنسان من ضمن الحكم قالوا لأن الإنسان يخرج من هذا العيد وقد لبس الحلة الجديدة وأكل الطعام الطيب وعنده حالة طيبة فقد ربما ينسى ذكر الله. Kerana فيذكره الله أكبر الله هذه النعم كلها من الله. Kerana manusia itu setelah memakai pakaian yang cantik dan juga makan makanan yang lazat pada hari perayaan, boleh jadi dia akan lupa akan nikmat itu daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka dianjurkan antara hikmahnya untuk menyaringkan bacaan takbir Allahu Akbar Allahu Akbar. نعم فلهذا قالوا أن الشاكر في النعمة عند بعض العلماء أفضل من الصابر على البلاء. أما الصابر هذا يعني يتذكر الله لكن ذاك الغالب أنه ما يتذكر فذكر لله هذه حالة عظيمة. Jadi kerana itulah
Sebahagian ulama mengatakan orang yang bersyukur di atas nikmat itu kedudukannya lebih tinggi kerana dia mengingat kepada Allah SWT di saat diberi nikmat. واضح إن شاء الله الجواب. Jelas insya-Allah. Alhamdulillah. Ada soalan? Waalaikumsalam. Aku dufuf هذا. ضرب الدفوف قلت ألقانا في محاضرة هنا العام الماضي. وعندكم في الصورة هنا محاضرة في اليوتيوب مترجمة بترجمة الأستاذ شاذوان. Jadi dalam اليوتيوب شوفها. Dalam masalah pukulan gendang ni Habib pernah terangkan tahun lepas. Boleh kalau kita cari balik di YouTube nanti insya-Allah kita akan upload semula lah maqta' itu insya-Allah. ذكرنا الأدلة كلها يا موجود. Dan Habib telah cerita dalil-dalil semuanya di dalam YouTube tu, insya-Allah kita akan cuba upload semula insya-Allah. Okay. بسم الله الرحمن الرحيم. ننتقل إن شاء الله إلى حديث النبي صلى الله عليه وسلم. Jadi insya-Allah kita sambung dengan hadis baginda Nabi SAW. قال باب الغسل وحكم الجنب. Bab mandi dan juga hukum orang yang berjunub. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إنما الماء أي الغسل من الماء أي من المني إنزال المني. Daripada Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu, sabda Rasulullah SAW, sesungguhnya air itu daripada air, maksudnya mandi itu adalah disebabkan keluarnya air mani. رواه مسلم وأصله في البخاري. Dan riwayat Imam Muslim dan asalnya pada riwayat Imam Bukhari. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا جلس بين شعابها الأربع أي يديها ورجليها ثم جهدها بمعنى وطئها فقد وجب الغسل متفق عليه. وزاد مسلم وإن لم ينزل. Dan daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu, sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apabila seseorang itu duduk dalam keadaan dalam syu'abah arba' إذا وطئها بس. Kalau seseorang itu إذا وطئها فقد وجب الغسل وإن لم ينزل. Seseorang itu apabila sudah bersetubuh, maka dia telah wajib ke atasnya mandi walaupun tidak keluar air mani. الآن سيتكلم هنا عن مسألة خلافية بين العلماء. Di sini kita akan ceritakan masalah khilaf di antara ulama. وهي أن الإنسان إذا وطئ زوجته فأدخل ذكره في فرجها فهل يجب عليه الغسل أو لا يجب عليه الغسل إلا إذا أنزل الماء. هنا خلاف بين العلماء. Jadi apabila seseorang lelaki bersetubuh dengan isterinya contohnya, kemudian memasukkan zakarnya ke dalam faraj ke orang perempuan ini, maka adakah wajib mandi ataupun tidak wajib mandi ketika tidak keluar air mani? نعم. جمهور العلماء أنه يجب عليه الغسل سواء كان أنزل أو لم ينزل. Jumhur ulama mengatakan wajib ke atasnya mandi sama ada keluar air mani ataupun tidak. نعم. ولكن يشترط أن تغيب جميع الحشفة. يشترط أن تغيب جميع الحشفة في الفرج. Dan disyaratkan mestilah masuk keseluruhan kepala zakar. أما لو أدخل جزء من حشفته ثم أخرجها فقد وجب الوضوء فقط. Kalau hanya memasukkan sedikit daripada kepala zakarnya kemudian dikeluarkan, hanya wajib wuduk sahaja. طيب هنا الآن هذه الرواية عندنا حق الجمهور وهي رواية أبي هريرة وهي واضحة جدا. قال فقد وجب الغسل زاد مسلم وإن لم ينزل. هذه واضحة جدا وهو دليل الجمهور. Dan ini adalah dalil bagi ulama jumhur daripada riwayat Imam Abu Hurairah yang mengatakan wajib mandi walaupun ianya tidak keluar air mani. وهو مذهب الأئمة الأربعة الشافعية والحنابلة والأحناف والمالكية. Dan ini adalah tiga mazhab yang berpegang sedemikian, Syafi'i, Hanbali dan juga Maliki. نعم. وهناك مذهب آخر. Di sana ada mazhab yang lain. عند بعض العلماء قالوا يشترط أن ينزل فلا يجب الغسل بمجرد الوطء ولكن حتى ينزل فإذا أنزل إنما الماء من الماء. Maka sebahagian ulama, sebahagian mazhab mengatakan yang mewajibkan mandi di saat ketika mana keluarnya air mani. Jadi kalau dia sudah bersetubuh, kalau tidak keluar air mani, tidak wajib ke atasnya mandi. نعم. ونسبه بعض العلماء نسبه بعض العلماء إلى داود الظاهري صاحب المذهب الظاهري. Dan ianya sudah dinisbahkan kepada sebahagian ulama, iaitu Daud Al-Zahiri. ولكن الإمام ابن حزم وهو من الظاهرية. Akan tetapi Al-Imam Ibn Hazm juga yang berpegang dengan mazhab Zahiri, ذكر ما ذكره الجمهور ولم ينسب هذا القول إلى داود الظاهري وهو من الظاهرية.
menceritakan tentang pendapat jumhur, tetapi dia tidak cerita pendapat yang dinisbahkan kepada Daud al-Zahiri. نعم والغالب على ابن حزم أنه إذا أراد أن ينقل مسألة فيها خلاف لداود مع غيره أن ينقل مذهب داود ويؤيده لو كان الأمر يعني فيه مذهب داود. Kalaulah ianya pendapatnya Daud al-Zahiri, sudah tentu Ibnu Hizam yang akan menukilkan pendapat demikian kerana beliau berpegang dengan mazhab tersebut, tidak menukilkan pendapat jumhur. إذن فهذا القول منسوب لداود ولم يثبت. Jadi pendapat ini hanya dinisbahkan kepada Daud tetapi ianya tidak sabit. ولكن قال به جماعة من الصحابة Sebahagian kumpulan daripada sahabat, منهم سيدنا عثمان بن عفان وسيدنا علي بن أبي طالب، antaranya Sayyidina Uthman bin Affan dan Sayyidina Ali bin Abi Talib, ومثلهم كذلك سيدنا أبي بن كعب begitu juga Sayyidina Ubay bin Ka'ab وجماعة من الصحابة. dan yang lain daripada para sahabat. هذا في أول أمرهم. pada awal-awal urusan mereka. ولكن بعد أن اطلعوا على الحديث الآخر هذا فأخبرهم الصحابة الآخرون بأن النبي صلى الله عليه وسلم قال كذا وكذا، فعرفوا أن الأمر قد نسخ، أن الأمر الأول قد نسخ، فرجعوا وعادوا إلى قول الجمهور. Jadi mereka berpegang dengan pendapat yang pertama tadi, tapi selepas sampai kepada mereka berita tentang hadis yang lain oleh para sahabat yang lain, maka mereka juga telah mengikut seperti qaulnya jumhur. نعم إذن فحديث أبي هريرة وإن لم ينزل ينسخ الحديث الأول حق أبي سعيد الخدري وهو إنما الماء من الماء. Jadi hadis Abi Hurairah yang mengatakan wajib mandi walaupun tidak keluar air mani telah memansuhkan hadis yang pertama tadi, innamal ma'u minal ma', sesungguhnya air itu yakni mandi itu kerana keluar air mani. نعم وذهب بعض العلماء قال ما يحتاج إلى النسخ. Jadi sebagian ulama mengatakan tidak perlu untuk dimansuhkan إذا تأتى الترجيح. apabila boleh untuk tarjih. معنى ترجيح يعني نرى بين الروايتين أيهما أقوى فنرجح الأقوى على الأضعف. Jadi kita melihat kepada dua riwayat ini, yang manakah yang lebih kuat, maka kita akan mentarjihkan yang lebih kuat lagi. نعم قالوا رواية إنما الماء من الماء هذه الدلالة منها غير واضحة، إنما الماء من الماء غير واضحة. Jadi mereka mengatakan hadis innamal ma'u minal ma', sesungguhnya air mandi itu kerana keluar air mani, dalalah yang menunjukkannya itu tidak jelas. ربما إنما الماء أي الوضوء من الماء أي البول. Mungkin boleh jadi yang dimaksudkan dengan air dalam hadis ni adalah wuduk, dan dengan air lagi satu adalah air kencing, dengan berwuduk dengan sebab keluar air kencing. Betul atau tidak? إذا بال الإنسان وجب عليه الوضوء. Jadi kalau seseorang itu kencing, jadi wajib ke atasnya untuk ما berwuduk. الذي أوجب الوضوء بالماء؟ خروج الماء هو البول. Dan apa yang menyebabkan orang itu wajib untuk mengambil wuduk? Kerana keluarnya air kencingnya. قالوا وإنما فهم منها الغسل بدلالة المفهوم للمنطوق. Jadi ليس المنطوق ولكن فهم منها فهما. Jadi difahami bahawa dalil ini, hadis ini menunjukkan mandi itu difahami dengan satu dalil yang disebut sebagai dalil mafhum, mafhum daripada hadis ini, bukannya dalil yang bentuk mantuq. وأما حديث أبي هريرة Adapun hadis Abi Hurairah, فدلالته على الغسل وإن لم ينزل بمنطوقه حتى جهدها وجلس بين الشعاب 4 ولم ينزل، فهو دلالة المنطوق واضحة فيه. فإذا اختلفت دلالة المنطوق مع دلالة المفهوم فتقدم دلالة المنطوق على دلالة المفهوم فيقدم حديث أبي هريرة. adapun hadisnya Abi Hurairah lebih jelas, lebih jelas akan penunjukan dalilnya. Jadi kalau ianya lebih kuat dalil yang disebut sebagai dalil mantuq, lebih kuat daripada dalil yang mafhum, maka didahulukan hadis Abu Hurairah tadi, yang mana Nabi SAW menyebut kalau seseorang itu bersetubuh walaupun dia tidak keluar air mani, maka dia wajib mandi. قال بعض العلماء Sebagian ulama mengatakan ما نحتاج لا للنسخ ولا للترجيح. kita tak perlu mansuhkan hadis dan tak perlu tarjih juga. إلا كيف نسوي؟ Jadi apa perlu kita buat? قال رواية إنما الماء من الماء، المراد بالماء هنا الآن الثاني في الرواية الأولى هذه ماء الاحتلام ليس ماء الجماع. إنما الماء أي الغسل من الماء وهو الاحتلام، فإذا نزع الإنسان حتى هو نايم أو بلغ فيجب عليه الغسل.
Jadi yang dimaksudkan innamal ma'u minal ma', sesungguhnya air itu adalah disebabkan air itu, jadi dimaksudkan di situ adalah air mani yang keluar bukan sebab bersetubuh, tapi air mani yang keluar kerana mimpi. واضح. Jadi jelas. إذن فعلى جميع الأوجه إما النسخ وإما الترجيح وإما الحمل كلها ترجح فيها رواية أبي هريرة وإن لم ينزل وهو قول الجمهور. Jadi semua ini menunjuk sama ada dengan memasukkannya atau mentarjihkannya ataupun memberi makna yang lain, maka ianya lebih menunjukkan hadis Abu Hurairah itu, iaitu pendapat yang jumhur itu lebih kuat. فقال بعض العلماء ومما يقوي رواية أبي هريرة قالوا لو جامع امرأة ليست بزوجته بمعنى زنا بها ولا فأدخل رأس حشفته إلى فرجها ثم أخرج ولم ينزل، هل يجب عليه الحد أو لا يجب الحد؟ Jadi kalau mengikut hadis Abi Hurairah tadi, kalau seseorang itu dia melakukan zina contohnya, walaiyazubillah, dia memasukkan kepala zakarnya sudah keseluruhannya kepada faraj perempuan yang dia dilakukan zina terhadapnya, maka adakah akan dihukum hudud ataupun tidak? يجب عليه الحد؟ Adakah wajib ke atasnya hudud ataupun tidak? هيا فقها بسم الله. Wahai ahli fiqh, cuba jawab. يجب الحد. Wajib ke atasnya hukuman hudud. لأن هذا يسمى جماع. Kerana ia sudah dinamakan bersetubuh. ما دام قد غابت حشفة ذكري في فرجها فهذا يسمى جماع. أنزل أو لم ينزل يجب عليه الحد. Selagi mana sudah masuk keseluruhan kepala zakarnya kepada kemaluan perempuan tersebut, maka ia sudah dikira zina sama ada keluar air mani ataupun tidak. فقال العلماء فإذا أوجبنا عليه الحد وهو الأشد أفلا نوجب عليه الغسل وهو الأخف؟ باب أولى. Kata ulama, kalau kita sudah mewajibkan ke atasnya hukuman hudud yang lebih dahsyat lagi, apatah lagi kita tidak mewajibkan mandi yang mana yang lebih rendah lagi. صحيح. Betul atau واضح tidak? إن شاء الله. في سؤال؟ خلاص. Ada soalan ni? Mal hikmah Nabi Yunus AS makatha fi batnil hud 40 أيام. أول حكمة هذه اللي ذكرناها لك إنه الحق سبحانه وتعالى أحب أن يسمع صوته. Hikmah yang pertama yang kita pernah dah sebut tadi, Allah Ta'ala suka untuk mendengar suaranya. ثم إن الله سبحانه وتعالى جعل في الأربعينية هذه سر. Dan Allah Ta'ala jadikan pada bilangan 40 itu ada rahsia في ترويض النفس. dalam mendidik nafsu. فإذا اعتادت النفس على شيء 40 يوما لا تتركه أبدا الغالب. Nafsu ni biasanya kalau dia biasa melakukan satu perkara selama 40 hari, maka dia akan menjadi kebiasaan baginya, maka dia tidak akan tinggalkan lagi. وكذلك لما وعد الله سبحانه وتعالى موسى وإذ وعدنا موسى 40 ليلة. Ketika mana Allah Ta'ala menyuruh Nabi Musa alaihi salam untuk bertemu dengannya, maka disuruh duduk di situ selama 40 malam. 40 malam. وفي الآية الأخرى 30 ليلة وأتممناها ب10 فتم ميقات ربي 40 ليلة. Dalam ayat yang lain Allah Ta'ala menyebut 30 malam dan disempurnakan 10 malam seterusnya. احنا عندنا في حضرموت يقولون غير المتزوج ما يتبخر. Kami di Hadramaut biasanya yang tak kahwin dia tidak menggunakan bukhur, yang dah kahwin saja. قالوا لماذا؟ Kerana apa? قال لأن ريحة البخور هذه ريحة طيبة مما تثير kerana bau wangi daripada bukhur itu dia boleh melonjakkan syahwat. نعم فلهذا لا ينبغي الإنسان إذا غير متزوج أن يبخر. Jadi kalau tak kahwin lagi tak payahlah. هذا في الزمان الماضي لأنه أصلا ما في عندهم عطور إلا البخور. Ini zaman dahulu kerana mereka tidak ada wangi-wangian yang lain. أما الآن أنت ما بتبخر العطور موجودة في كل مكان بيتعطر وبيخرج. Adapun sekarang banyak minyak-minyak wangi yang lain di luar sana. نعم فلهذا خلاص يعني هذا الحكم من باب الأدب سابقا أما الآن لا يعمل به بلا شك. Ini hanya adab orang terdahulu, sekarang sudah tidak diamalkan lagi. يا أخي
خلاص عاد حد عنده سؤال Ada lagi nak tanya soalan, silakan. يا خير. عاد عندنا بعض المسائل في الجمعة إن شاء الله نختمها ونختم الدرس. عاد عندنا 10 دقائق. Kita ada lagi 10 minit kita akan cerita permasalahan dalam bab solat Jumaat insya-Allah. حتى سادتنا الصوفية يا فضلي، سادتنا الصوفية عندهم المريد إذا أرادوا أن يدخلوه في الخلوة حتى يتصفى يدخلون 40 يوم. أول يبدأون بيوم، بعدين ب3 أيام، وبعدين ب40. Begitu juga golongan sufi, biasanya kalau dia nak mendidik anak muridnya, maka dia akan menyuruh anak muridnya masuk khalwah di kalangan ahli sufi ini, mula-mula 1 hari, kemudian 3 hari, kemudian 40 hari. واضح. لها سر. Ada rahsia dia. وجاء في الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم Dan terdapat hadis Nabi SAW, من واظب على تكبيرة الإحرام 40 يوما. siapa yang melazimi takbiratul ihram selama 40 hari. 40 يوم شوف قال 40 hari. كتب الله له براءتان، براءة من الكفر وبراءة من النفاق، خلاص يثبت الإيمان في قلبه Allah Ta'ala akan فلا يقربه كفر ولا نفاق. Allah Ta'ala akan tulis baginya 2 kelepasan. Kelepasan daripada kufur dan kelepasan daripada sifat munafik. Maka iman telah sabit kukuh di dalam hatinya, tidak akan didekati sifat munafik dan kekufuran. نعم. ويعقوب ويوسف بعد عنه 40 سنة. Yaqub, Nabi Yusuf AS jauh daripada Nabi Yaqub 40 tahun. نعم. وأصحاب التيه 40 سنة يتيهون في الأرض. Begitu juga Ashabut Tih yang disebut kaum Bani Nabi Musa Bani Israel itu sesat di satu tempat selama 40 tahun. الحاصل في 40 سر. Jadi pada 40 bilangan 40 itu ada rahsia dia. مثل رقم 7. Seperti nombor 7. 7 سماوات و7 أراضين. 7 petala bumi, 7 petala langit. و7 طبقات في الأرض و7 طبقات في السماء و7 جنان و7 نيران و7 7 lapisan syurga, 7 lapisan neraka. 7 أبواب للجنة و7 أبواب للنار. 7 pintu syurga, 7 pintu neraka. هذا سبب من الله سبحانه وتعالى. ما الحكمة في هذا؟ إن شاء الله إذا كشف الله لك يوم القيامة عن هذه الأسرار تطلع على الحكمة. jadi apakah نسلم بس قول مرحبا سمعنا وأطعنا. Jadi apakah hikmahnya kita tak tahu. Mungkin nanti Allah Ta'ala buka nanti di hari kiamat, kita akan tahu. Sekarang kita hanya mentaati apa yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala. ما شاء الله. النبي صلى الله عليه وسلم كان يتبخر بالألوة. الألوة المراد بالعود هذا. Nabi SAW menggunakan bukhur jenis uluwah, iaitulah kayu ud ini. الألوة. ويتعطر بالعنبر. Dan menggunakan minyak wangi ambar. عطره العنبر. Minyak wanginya ambar. يحب العنبر. نعم. وعرقه مسك. Dan peluh baginda Nabi SAW itu kasturi. يا سلام. فعنبر وعود ومسك. Jadi wangian Nabi SAW adalah ud, kasturi dan juga ambar. ما شاء الله. فإن أردت أن تتعطر بشيء فتتعطر بواحد منها، إما تتعطر بعود وإما تتعطر بعنبر أو تتعطر بمسك. Jadi kalau kamu nak mewangikan, guna wangi-wangian, gunalah salah satu daripadanya pun boleh, ud ataupun ambar ataupun kasturi. وإن خلطت الثلاث مرة فهو أحسن أفضل. Kalau kamu campur ketiga-tiganya lebih wangi lagi dan lebih baik lagi. حياكم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. قال شروط الجمعة. Syarat Jumaah. قال ومن شروط صحة الجمعة أن تكون وقت الظهر. Dan syarat sah Jumaat mestilah dilakukan waktu zuhur. فإذا فعلها قبل الظهر أو بعد الظهر ما تصح، ما تسمى جمعة. Kalau dilakukan sebelum zuhur maka tidak dinamakan Jumaat. فلا بد أن يبقى من وقت الظهر ما يسعها مع خطبتيها، يعني ركعتين مع خطبتين بأقل مجزي. Jadi mestilah ما يشترط التطويل، لا بأقل مجزي، ركعتين بأقل مجزي وخطبتين بأقل مجزي. Jadi mestilah dilakukan Jumaat waktunya itu cukup untuk dilakukan 2 rakaat yang paling ringkas dan 2 khutbah yang paling ringkas. وهذا الوقت الذي يسعى لابد أن يكون الوقت المتبقي يقينا يسعه، يقين. Dan waktu yang tersisa yang boleh sembahyang 2 rakaat yang paling ringan dan khutbah yang paling ringkas itu mesti dia yakin ianya cukup. فلو شك أناس الآن الوقت خرج حق الظهر أو لم يخرج، بغينا بنصلي جمعة بنسوي جمعة. Jadi kalau orang ragu-ragu
waktu ada lagi ataupun tidak, kita nak sembahyang Jumaat ni, هل يجوز؟ boleh ataupun tak boleh? حرام عليهم ما يجوز. Haram ke atas mereka, tak boleh. بل ماذا؟ بل ينوون الظهر. Bahkan mereka niatkan solat zuhur sahaja. يصلي فرض صلاة الظهر 4 ركعات لله تعالى الله أكبر أداء. يصلون 4 ركعات أداء خلاص. Jadi mereka hanya solat berniat untuk solat zuhur secara tunai sahaja. واضح. فلا يصلي الجمعة إلا إذا تيقن أن الوقت كافي لخطبتين وركعتين. Maka tidak dilakukan solat Jumaat melainkan yakin waktu itu cukup untuk 2 rakaat yang ringan dan juga 2 khutbah yang ringan. إذن هذا أول شرط من شروط صحة الجمعة. Jadi ini syarat yang pertama, syarat sah solat Jumaat. الشرط الثاني أن تقام في محل معدود من البلد ليس خارج البلد ولكن داخل البلد. Dan yang syarat yang kedua, mestilah didirikan di dalam satu daerah, tak boleh di luar daerah. كيف نعرف أن هذا داخل البلد أو خارج البلد؟ Macam mana nak tahu ianya didirikan di dalam daerah atau di luar هل daerah? هذا المكان يجوز فيه قصر الصلاة أو لا يجوز؟ Adakah tempat ini boleh untuk diqasarkan solat ataupun tidak? فالقصر لا يجوز إلا خارج البلاد. Jadi qasar itu tidak boleh dilakukan melainkan أما ما دام orang itu, الإنسان داخل البلد ما يصح ما يجوز selagi له. mana orang itu masih berada di dalam satu daerah tempat, maka dia tak boleh melakukan qasar. Kalau dia dah keluar daripada kawasannya, maka baru boleh lakukan qasar. إذن فالجمعة ما تصح إلا داخل البلاد. Jadi Jumaat itu mestilah dilakukan di dalam daerah satu-satu tempat. طيب لو الآن حد بنى مسجد تحت KL خارج البلاد Contoh kalau orang bina masjid, satu masjid di luar Kuala Lumpur contohnya, يصح ولا ما يصح الجمعة الآن؟ boleh tak dilakukan Jumaat di situ atau ايش tidak? رايكم؟ صح. ها شوف الآن لو أراد الإنسان الآن أن يقصر الصلاة، Contoh kalau orang tu dia nak melakukan qasar, متى يقصر الصلاة؟ bila dia nak buat qasar? إذا جاوز العمران محل البيوت جاوز العمران يكسر الصلاة. Bila dia sudah melapasi pagar satu-satu kawasan, satu daerah itu, maka barulah boleh dia qasar. بيقول واحد طيب الآن العمران في ماليزيا متصل ما ينقطع أبدا، كل ما سرت بسيارة تحصل بيوت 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 ما شاء الله، سلانجا كوالالمبور مع سلانجور مع نجرس ميلان مع ملاكا مع جوهور كلها متصلة. Jadi ada orang kata, macam mana kalau kat Malaysia ni semuanya sudah bersambung, Kuala Lumpur, Selangor, semuanya rumah kita nampak bersambung-sambung. Jadi bilakah orang tu akan keluar daripada pagar satu-satu kawasan? صحيح ولا؟ Betul atau tidak? طيب إذا كانت العمران متصلة قالوا إذن فالدائرة حقك الآن مثل حقك الدائرة هنا بنتي دلم، مثل هذه بنتي دلم له فين حق الحدود؟ قال بنتي دلم، قال بنتي دلم حق الحدود هم من هنا هذه الناحية عند بتروناس، تخرج من بتروناس هذا خلاص تخرج الى كوالالمبور الثاني، هذه ايش منطقه ثانيه هذه تخرج من بترنجايه الى مكان اخر ولا. وهنا عندنا بعد هذا حقهم ايش يسمونه ذا Daerah. حق طريق الحيوي هذا ايش الجسر، هذا الجسر بعد ما تخرج ولا حق التول هذا ولا تخرج الى مكان اخر خلاص الى سوبنجايه. صحيح. اذا هذه المنطقه بنتي دلم بمجرد ما تخرج عن بتروناس أو عند الحيوي يجوز لك القصر. Jadi caranya adalah nak mengenal هذا بالقصر يجوز لك القصر. Nak mengenal sempadannya ialah kalau di sana Petronas, pantai dalam ni contohnya Petronas tu hujung dia, ataupun kalau di sana adalah Tul, nak mengalir ke Subang Jaya, maka luar daripada, sudah keluar daripada situ boleh dilakukan qasar. نعم لكن غيرك ممن هو موجود خارج هذا فلا يجوز له القصر حتى يخرج عن منطقته هذه إلى منطقة أخرى. Adapun orang lain yang duduk di luar daripada tempat kamu, maka dia juga tidak boleh lakukan qasar melainkan dia sudah keluar daripada daerahnya ke tempat yang lain. فإذا خرجنا بالكامل عن العمران في منطقة الآن هذه كلها ما فيها عمران، هذه كلها بس أشجار، كلها أشجار، هذه اسمها ايش الأشجار عندكم؟ بوكو ولا كلها بوكو هذه، فيجوزنا الآن القصر للجميع للكل. فهنا كذلك تصح اسمه ايش؟ تصح القصر ولكن ما تصح الجمعة. الجمعة ما تصح. Kalau dia sudah semuanya sudah melepasi binaan, tidak ada lagi binaan, melainkan mereka sudah sampai ke kawasan yang mungkin hutan pokok, maka di situ semua boleh lakukan qasar, tetapi tak boleh nak buat Jumaat di situ. واضح. Jelas. إذا لابد أن تكون ماذا؟ لابد أن تكون الجمعة داخل المكان في البلاد. ليس خارجه البلاد. Jadi mestilah Jumaat itu dilakukan di dalam satu-satu daerah, bukan di luar satu-satu daerah atau kawasan. فعلى هذا الآن هذا الكيل عندكم، هذا الكيل الكبير، هذا الكبير هذا خارج البلاد ولا؟ هذا خارج في أماكن هناك ما فيها بيوت، صحيح ولا لا؟ Contohnya di Kuala Lumpur ada masjid yang sudah luar daripada kawasan kamu yang tidak ada rumah pun di situ. واضح ولا؟
طيب سألني قبل أسبوع قال واحد طيب الآن عندهم هناك موفنبيك، هذا موفنبيك بجنبه مسجد تقام فيه الجماعة، صحيح ولا لا؟ موفنبيك هذا اللي حقهم الهوتيل هذا ولا؟ في مطار بجنبه هذاك مسجد كبير حكى تقام فيه الجمعة. Baik. Jadi ada orang tanya Masjid KLIA tu yang sebelah Movenpick Hotel Tabung Haji tu kan, jadi ada buat Jumaat kat situ. صحيح ولا؟ Betul atau tidak? وهذه خارج البلاد. Sedangkan ianya kalau هل تصح الجمعة وما تصح؟ ikutkan kedudukannya sudah luar daerah, luar kawasan, sah ataupun tidak sah Jumaat. انتبه المسألة هذه. Jadi tengok, perhatikan masalah. بالنسبة لك أنت الآن لو بتخرج من بنتاي دلم قال أنا بصلي في موفنبيك، بخرج عاني بصلي في موفنبيك، ما تصح حقك الجمعة. Contohnya engkau, kalau engkau duduk kat pantai dalam, engkau nak sembahyang Jumaat di sana, maka tak boleh kamu nak solat Jumaat di situ. ليه؟ لأن موفنبيك هذا بالنسبة لك أنت الآن خارج البلاد. Kerana خارج البلاد. nisbah untuk kamu tempat itu sudah dikira sebagai kamu ni di luar kawasan. لكن بالنسبة لمنطقة أهل المطار مع الفندق هذا ناس يعيشون كثير يحتاجون إلى جمعة، فإذا أرادوا أن يقيموا جمعة في ذلك المكان جاز لهم، فيجوز لهم أن يصلوها جمعة في ذلك المكان. Adapun mereka yang duduk di sekitar kawasan itu, yang kerja di situ, maka mereka perlu untuk melakukan solat Jumaat, maka mereka yang di situ boleh melakukan solat Jumaat di situ. وكذلك نحن هناك في بوكيت شنغان ونواحي هذه كلها يجوز لنا أن نصلي هنا ولا هنا ولا حتى في موفنبيك، لأن هذه المنطقة كلها تعتبر منطقتنا، فهي غير خارج عن منطقتنا، فهي داخلة في منطقتنا، فيجوز أن نصلي فيها الجمعة. Begitu juga kami yang berada di Bukit Canggang, masih lagi dikira satu kawasan dengan Masjid KLIA itu, maka kami pun boleh untuk solat Jumaat di situ. بقي عندنا مسألة واحدة فيها إشكال سنذكرها الآن، Cuma ada satu masalah yang ada kemuskilan, وهو أن لا يسبق الجمعة الأصلية جمعة استثنائية أخرى. tidak didahulukan oleh Jumaat yang asal dengan Jumaat yang dikecualikan. فمثلا عندنا هنا في بنتاي دلم مثلا الجمعة الأصلية مثلا هذا في مسجد ايش الإخلاصية ولا الهداية دي ايش المسجد حكم الجامع هذا؟ Masjid apa kat sini? Masjid Al-Ikhlasiyah. الإخلاصية هذا الجامع الأساس هذا في بنتاي دلم قديم هذا لما Jadi sudah lama masjid ni, masjid lama kan? Betul. المسجد هذا الجديد الثاني هذا حق الراحة هذا اللي جديد له. Masjid yang baru yang tu Rahah je. فالجمعة الأصلية في بنتاي دلم هذا. Jadi Jumaat yang asal di Pantai Dalam adalah Masjid Ikhlasiyah. طيب قال العلماء عندنا مذهب الشافعي هذا Dalam mazhab Syafi'i kita, تربوا المسألة هذه لا يجوز أن تعقد جمعة أخرى في مسجد آخر إلا للحاجة. ما هي الحاجة؟ إذا امتلأ هذا المسجد الأول فزاد الناس حتى تحتاج إلى إقامة جمعة أخرى. jadi berkata ulama Syafi'i, tidak boleh dilakukan Jumaat yang lain, melainkan ada keperluan sahaja. Apakah keperluan itu? Apabila masjid sudah orang ramai sudah memenuhi ruang masjid sehingga perlukan Jumaat yang lain. فلو نظرنا الآن الإخلاصية محصله مليان. Jadi kalau kita tengok Masjid Ikhlasiyah penuh orang dalam, زايد الناس يصلون مساكين في الشمس في الخارج. mungkin orang bertambah sembahyang di luar di jalanan. فيجوز فتح جمعة أخرى في الراحة يجوز. Maka boleh dilakukan solat Jumaat yang lain di Rahah. فلو امتلأ الراحة قالوا مثلا عندنا هنا في السورة وهذا بيفتحون جمعة يجوز يفتح أن يفتحوا جمعة بالرخصة طبعا من المفتي والقاضي. Jadi kalau di sana pun sudah penuh, maka di sini pun boleh untuk dilakukan solat Jumaat dengan rukhsah daripada mufti atau qadhi. ولكن لو قال واحد مثلا الراحة عادة ما تمتلئ، الإخلاصية ممتلئ لكن الراحة ما يمتلئ. Akan contoh orang kata Ikhlasiyah sudah penuh, tapi Rahah dia tak penuh pun. بحيث انهم هذول الجدد هذول لو صلوا فيه لكفاهم. Iaitu kalau orang yang di sini semuanya sembahyang di sana cukup penuh. فلا يجوز أن نفتح جمعة في هذا السورة، لا يجوز حتى يمتلئ المسجد الأول هذا الأول. Maka tak boleh nak solat Jumaat di sini sehingga penuh Jumaat di sana dahulu. الآن لو مثلا ما سمعوا الكلام مثلا يعني هذا في قليل وهذا في قليل وهذا في قليل 3 جمع 4 جمع. Sekarang kalau mereka semua tak dengar cakap, contohnya sini sikit, sini sikit, sini sikit, أيهما الصحيح الآن؟ yang mana yang sahih? هاي الجمعة الأصلية Adakah Jumaat yang asal أو الجمعة الأخرى؟ atau Jumaat yang lain? إيش رأيكم؟
الأصلية. Jadi yang asal. قال جماعة من العلماء أن الجمعة الحقيقية التي تصح هي الأصلية الأولى. Jadi sebahagian ulama mengatakan yang sahih adalah yang asal tadi, yang pertama. وغيرها الباطل. Yang lain semuanya terbatal. الإشكال أن المعتمد ليس هذا. Akan tetapi mu'tamad bukan ini. ليس معتمد هذا لا. بل المعتمد الذي تسبق بالراء من أكبر في الصلاة. إذا قال الله أكبر الإمام، فإذا سبق يقول الله أكبر، الراء هذا نطقها قبل الجمعة الأخرى، فالجمعة الأولى هذه التي نطقها فيها الراء هي صحيحة وغيرها باطل. Dan mengikut pendapat yang mu'tamad, siapa yang terlebih dahulu, imam mana yang terlebih dahulu mengucapkan takbir Allahu Akbar, maka itulah yang diterima, yang lainnya terbatal. فعلى هذا Jadi kalau mengikut pendapat ini, إذا عرفت مثلا في منطقة فيها 3 جمع 4 جمع، شوف الساعة كم يخلص هذا الخطيب. jadi kalau kamu melihat di satu tempat itu ada 2-3 Jumaat didirikan, tengok khatib ni dia habis bila. فإذا كان هذا يتأخر عن هذا، فالذي يتقدم جمعته صحيحة فصلي في المكان الصحيح. Maka kalau kamu tengok ini lebih terdahulu, maka sembahyanglah di tempat sedemikian. واضح؟ Jelas insya-Allah. طيب على هذا القول الآن، على هذا القول لو مثلا واحد شك قال أنا ما أعرف هل الجمعة هذه الآن تقدمت أو تأخرت، أنا بظلي براقب الجمعة. Baik, sekarang dia ragu-ragu, dia tak tahu Jumaat ini lewat ataupun tidak. Jadi macam mana dia nak lakukan? ايش حق الجمعة صحيح ولا باطلة؟ Jadi macam mana Jumaat dia? Dia sembahyang Jumaat mana-mana tempat. صلى وهو مشكك. Dalam keadaan dia solat Jumaat, dia ragu-ragu. يجب عليه أن يعيدها ظهرا عند الشافعية. Di sisi ulama mazhab Syafi'i, wajib dia mengulang dengan sembahyang zuhur. بعد ما تسلم يتصافحون الناس، قم عند السارية وصلي فرض صلاة الظهر 4 ركعات لله تعالى، الله أكبر، صلي الظهر مرة أخرى. Jadi selepas orang bagi salam, kamu pun bangunlah untuk berniat solat zuhur dan tunaikan solat zuhur. واضح؟ Jelas واضح. insya-Allah. هذا عند التلاعب بالجمعة. Ini ketika mana berbilang-bilangnya Jumaat. وإلا فيحرم فتح جمعة أخرى من غير إذن القاضي ولا المفتي حق البلاد، لابد أول إذن القاضي، فإذا أذن القاضي خلاص. Kalau tidak, haram untuk seseorang itu membuka tempat untuk solat Jumaat melainkan dengan izin qadi ataupun mufti. والقاضي يحرم عليه أن يعطي الإذن ما دام الجامع الأول لم يمتلئ، لا يفتح جمعة ثانية حتى يمتلئ الجامع الأول أول. Dan qadi ataupun hakim dia wajib tidak membuka melainkan setelah masjid yang pertama tadi sudah penuh dan perlu kepada untuk membuka tempat yang lain. فإذا أذن فبطلان الجمعة عليه لأنه أذن في هذا. Maka kalau dia izin, dialah yang akan dipertanggungjawabkan di atas pembatalan solat Jumaat. واضح؟ Jelas insya-Allah. مسألة واضحة ولا تحتاج إلى إعادة؟ واضح إن شاء الله. Masalah jelas insya-Allah. أنا فصلنا لكم تفصيل يعني قليلا حتى تفهمون. Jadi saya perincikan supaya kamu lebih mudah faham. لا يمتلئ لابد أن يمتلئ. هذا في يعني في شرط تعدد الجمعة. أما في شرط صحة الجمعة هل تصح ب40 ولا تصح ب40، لكن في التعدد إذا أردت أن تفتح جمعة أخرى لابد أن يمتلئ الأول. واضح؟ أما في إقامة الجمعة قال أنا في هذه البلاد ما فيها جمعة، أريد أن نقيم فيها جمعة، ولا حتى ب40 يكفي، ما هو شرط يمتلئ المسجد كله. ترجم Jadi soalannya tadi, adakah perlu macam mana nak dikira penuh tu? Adakah dengan 40? 40 tu adalah bilangan untuk sah yang solat Jumaat. Adapun maksud penuh tu ialah sehingga sesak di dalam masjid, sehingga orang terpaksa sembahyang di luar. ولهذا عندنا لغز. Jadi ada teka-teki. قالوا لنا أناس في بيوتهم بطلت صلاتهم بواحد في المسجد. Kami ada واحد في orang, المسجد بطل صلاة الناس في بيوتهم كلهم. ada satu teka-teki, ada orang yang sudah sampai rumah. Dia dah solat Jumaat, dia dah sampai rumah. Solat mereka jadi batal dengan seorang yang sedang solat di dalam masjid. قد راحة قد تعشى قد نام ولا قد راحة قد تغدى وهكذا بطل حقهم الصلاة. Jadi mereka dah balik rumah, dah makan tengah hari, tapi solat mereka semua terbatal. كيف هذه المسألة؟ Macam mana masalah ni? قال هذه ما تتصور إلا في الجمعة. Ianya tidak dapat digambarkan melainkan pada solat Jumaat. لو كان الحاضرين فيها 40. Contohnya yang hadir adalah 40 orang. سلم الإمام. Imam bagi salam.
واحد عاد بقي هذا موسوس. Ada seorang lagi tak bagi salam, dia was-was. التحيات Dia يوسوس. ulang-ulang. هذا راحوا ولا واحد يفكر يبيع ويشتري داخل الصلاة. يفكر الناس قد قاموا وقد نهضوا وقد سلموا قد في بيوتهم، ولا شوية خرج عليه حدث ضراط ولا فساء ولا كذا، بطلت صلاته، فتبطلت صلاة جميع هؤلاء الذين خرجوا كلهم. Jadi dia sibuk, mungkin dia lalai dalam sembahyang, duduk fikir jual beli dan sebagainya, ada ataupun dia was-was dalam sembahyangnya. Orang semua dah balik dah selesai sembahyang, tinggal dia seorang lagi tak habis lagi solat dia. Tiba-tiba keluar hadas, angin dan sebagainya, batal orang yang sudah sampai rumah tadi sembahyang mereka. قالوا فيجب عليه هذا. Jadi wajib kata orang ni, ينادي بالميكروفون، قد بطلت جمعتكم فأعيدوها، إن كان الوقت عادوا مرة أخرى فليأتوا مرة أخرى لصلاتها أو لا، وإلا فإذا ضاق الوقت خلاص يصلونها ظهر قضاء، يقضونها ظهر. Maka wajib ke atas orang tu tadi, maka dia panggil, solat Jumaat kamu semua dah terbatal tadi sebab dia ada berlaku hadas. Maka mereka perlu datang mengulang Jumaat semula kalau waktu masih mencukupi. Kalau tidak, mereka hanya sembahyang zuhur sahaja. هذا الشرط الثالث، والشرط الرابع من شروط الجمعة أن تقام جماعة. Dan syarat yang keempat, mestilah didirikan secara berjamaah. والجماعة تدرك في الركعة الأولى. Dan jamaah itu didapati dengan rakaat yang pertama. فلو مثلا واحد الآن جاء وصلى أدركهم في الركعة الثانية. Contohnya seorang tu datang lewat, dia sempat dia datang rakaat yang kedua. فهو بالنسبة له هذه الركعة الأولى. Jadi bagi dia adalah rakaat yang pertama. فصلى الركعة الأولى من الجمعة جماعة. Maka dia sembahyang rakaat pertama itu dalam keadaan berjamaah. هم جلسوا وهو قام بعد ذلك للركعة الثانية حتى يقضي، ولو كان حتى منفرد صحت صلاته. Jadi mereka dah selesai sembahyang dan dia orang itu hanya bangun untuk tambah lagi satu rakaat sahaja untuk menyempurnakan Jumaatnya, sah solatnya juga. واضح. Jelas. فلا بد أن تكون جماعة. Jadi mestilah lakukan saya. لكن لو واحد جاء بعد ما ارتفعوا من الركوع من الركعة الثانية، akan tetapi رفعوا قال سمع الله لمن حمده، خلاص الركعة الثانية ما فيه. Akan tetapi kalau seorang tu datang, imam sudah bangun daripada rakaat yang rukuk rakaat yang kedua, أو حصلوا في التحيات في التشهد، atau imam sedang baca tahiyat, ماذا يفعل؟ apa yang perlu dilakukan? ايش رأيكم؟ يصلي ركعتين ولا ايش؟ Perlu sembahyang 2 rakaat atau macam mana? يصلي 4 ركعات. طيب يعني إذا قلنا 4 ركعات نويها الظهر ولا ينويها ايش؟ ولا ينويها Jadi perlu جمعة؟ niat Jumaat atau perlu niat Zuhur? هذه مسألة تحتاج إلى تنبه. ينويها جمعة ويصليها ظهر. Dia niat sembahyang Jumaat, tetapi dia akan tetapi yang dilakukannya adalah solat Zuhur. يقول أصلي فرض صلاة الجمعة. Jadi dia niat dia usolli fardhu salatul Jumaah لله تعالى الله أكبر، ويجلس معهم التحيات ثم يقوم يصلي 4 ركعات. Lillahi ta'ala, kemudian dia tahiyat bersama mereka, tapi dia bangun, dia menyempurnakan 4 rakaat. ليش؟ لأنه الآن بيقتدي بإمام لا يزال عاده في الجمعة، فكيف أنت بتصلي ظهر والإمام نوى جمعة وإن كان في التشهد، لكن الإمام هذا بتصلي خلفه أنت الآن في التشهد نوى جمعة، فتنوي أنت جمعة ولكن تقوم تصليها ظهر. Kerana apa? Kerana kamu sekarang sedang mengikut imam yang sedang berniat solat Jumaat. Bagaimana engkau imam sedang solat niat Jumaat, kamu niat solat Zuhur. Jadi kamu sembahyang bersama imam tu niat solat Jumaat, kemudian setelah selesai kamu sempurnakan 4 rakaat Zuhur. ولهذا يلغز عندنا لغز ثاني. Ada teka-teki yang lain. يقول رجل نوى ولا صلى وصلى ولا نوى. Ada seorang dia berniat tapi dia tak sembahyang. Kemudian ada seorang pula dia sembahyang tapi dia tak niat. كيف هذا؟ Macam mana? نوى الجمعة ولا صلاها ركعتين. Dia berniat solat Jumaat tapi dia tak sembahyang 2 rakaat pun. وصلى الظهر 4 ركعات ولا نواها بل نواها جمعة. Bahkan dia sembahyang 4 rakaat Zuhur tapi dia tak niat pun niat solat Zuhur. هذا ونوى ولا صلى وصلى ولا نوى. والحمد لله رب العالمين. Teka-teki yang disebutkan tadi, walhamdulillah rabbil alamin. سؤال. Yashtagil fi Seremban. نعم. Duduk kat Kuala Lumpur. Yaskun fi Kuala Lumpur lakin yashtagil fi Seremban. Kif salatul Jumaah? Hagu. صلاة الجمعة
صلاة الجمعة في المكان الذي أدركته. دخل عليه الظهر فين؟ دخل عليه الظهر في negeri Sembilan, Seremban ولا هنا؟ في Seremban, يجب عليه في Seremban. Jadi di mana tempat masuk atau solat Jumaat, di situlah dia solat wajib ke atasnya solat Jumaat. واضح. Jelas. لو سكن في pantai dalam لكن برسل شخص إلى المطار إلى الإيربورت أدرك الجمعة هنا أو ضروري هو يرجع له هنا. إذا أدركته الجمعة يعني صلاة الظهر، أذن الظهر وهو هناك في المطار، يصلي في حافة المطار. نفس القضية. هذا هو من أهل كوالالمبور، لكنه نحن في نجري سميان لأجل العمل، لأجل الحاجة هذه وهو العمل، فيصلي في سرمبان وكذلك هذا يصلي هناك في موزمبيق ولا حوالي هذه. Bila masuk waktu Jumaat itu disembahyang di situ lah. Di situ kerana keperluan untuk dia keluar. نعم. بقي عندنا هل يجوز للإنسان أن يترك الجمعة في السفر القصير؟ لو سافر سفر قصير، سفر يعني أقل من 82 كيلومتر، سفر يبغى مثلا يجلس يوم ولا يومين ولا كذا ثم يعود، فهل يجوز أن يترك الجمعة؟ Kalau orang bermusafir dengan perjalanan yang kurang daripada 82 km, boleh tak dia tinggalkan solat Jumaat? نعم يجوز أن يترك الجمعة، فإن أراد أن يصليها فليصليها، وإن أراد أن يتركها فليتركها. Boleh baginya untuk tidak solat Jumaat. Kalau dia nak solat pun boleh, tak solat pun tidak menjadi masalah. واضح. فترك الجمعة في السفر القصير من رخص السفر القصير في الشرع. Meninggalkan solat Jumaat هذا عند الشافعية، مذهب الشافعي. dalam perjalanan yang kurang daripada 82 km juga merupakan rukhsah. Ini juga dari dalam mazhab Syafi'i. فلو أنا مثلا بغيت بروح الآن، مثلا أنا في بنتي دلم، بغيت بزور عبد الله عبد القادر في بوكيت شنغا هنا، أو لا كم هذا كيلومتر؟ قال 47 كيلومتر مثلا 48 كيلومتر، هذا سفر قصير له. يوم رحت صليت هناك بوكيت شنغا، أنا ما بروح. عبد الله عبد القادر قال قم بسم الله الجمعة، قال أنا بجلس، أنا ما بروح الجمعة. يجوز ولا ما يجوز؟ يجوز. صليها الظهر لود ظهر، ولكن يجوز لك أن تترك الجمعة، ما في مشكلة. هذا المذهب الشافعي. شوفوا في مذاهب أخرى غير. Baik, contohnya nak pergi daripada pantai dalam, nak menziarahi contohnya Habibullah di Bukit Canggang. Jadi kemudian di sana masuk waktu solat Jumaat, diajak untuk solat Jumaat, dia tak mahu, dia nak duduk sahaja. Jadi boleh atau tidak boleh? Dibolehkan kerana dapat rukhsah di dalam mazhab Syafi'i walaupun perjalanan yang singkat. Agak khuruj ba'da fajar kayfa? Daruri khuruj ba'da qabla al-fajar. بالنسبة لصلاة الجمعة. صلاة الجمعة نعم المعتمد هذا عندنا، إنه إذا أراد أن يسافر في يوم الجمعة سفر طويل أن يخرج قبل ماذا؟ أن يخرج قبل الفجر. يعني لو وكذلك سفر قصير ما دام يسمى سفر يخرج قبل الفجر حتى يجوز له ترك الجمعة، فإذا خرج بعد الفجر فلا يصح منه ترك الجمعة، بل يجب عليه أن يصليها. Baik, dan musafir ini mestilah sebelum subuh. Kalau selepas subuh, pendapat yang muktamad tak wajib ke atasnya melakukan solat Jumaat. Tak kiralah perjalanan yang panjang atau perjalanan yang jauh. هذا المعتمد في مذهب الشافعي. Ini pendapat yang muktamad dalam ولكن اختار الإمام اسمه هذا الإمام المزني من الشافعية، هو تلميذ الشافعي. الإمام المزني قال يجوز سواء كان خرج أو لم يخرج، ما دام هو مسافر فيجوز له أن يترك الجمعة، وكذلك قصر الصلاة يجوز له أن يقصر الصلاة في السفر الطويل. Adapun Imam Muzani memilih boleh baginya walaupun dia keluar selepas subuh sekalipun ataupun perjalanan itu singkat ataupun jauh sekalipun, boleh baginya untuk meninggalkan Jumaat. وهو مذهب Imam Ahmad bin Hanbal. Ini adalah mazhab Imam Ahmad bin Hanbal. Berapakah kilometer safar yang pendek itu? Berapa kilometer? طويل. قصير. القصير أقل من 82، يعني 81 81 80 79 50 40 30 20، هذا كله قصير. 82 طويل. Yang kurang daripada 82 km dikira safar yang pendek. Kalau lebih daripada 82 km dikira safar yang panjang. واضح. Jelas insya-Allah. اليوم مسائل مهمة زين. Alhamdulillah, hari ini kita cerita masalah yang penting, masya-Allah. Alhamdulillah. في سؤال تفضل. أيوة
نعم. لا ما دام أدرك الركعة، أدرك ركوع الثانية قبل ارتفاع الإمام من ركوع الثانية يصح حتى ما يسمع خطبتين. Baik. نعم. لماذا؟ لأن الإمام يقوم مقامه، الإمام يتحمل عنك. Orang yang datang lewat, dia sudah dapat satu rakaat dengan imam pun, dia sudah dikira mendapat Jumaat. Jadi hanya tambah satu rakaat walaupun dia tak dengar khutbah, kerana imam sudah menanggungnya. ولكن الأجر بلا شك يختلف من حضر من أول جمعة والذي تأخر، الأجر يختلف. Akan tetapi pahala sudah tentu tak sama. Yang datang lebih awal sudah mendapat lebih banyak. ولكن من جهة الصحة يصح. Akan tetapi dari segi kesahihannya, sah atau tidak? Sah. هذا عنده سؤال. نصر الدين عندك سؤال؟ عندك سؤال؟ ها؟ حاج إسحاق عنده سؤال؟ Oh, bisa. اسأل من الآن ما دام مترجم. Boleh tanya, nak tanya, tak ada masalah. لا بس. هل مثلا أحجو سفر قصير هذا من سلام في بوكي چانغان هذا وهم خرج قبل الفجر بعدين إلى بانتين بعدين يأكل جندول مثلا بعدين أدرك الجمعة خلاص ما يريد يصلي الجمعة. نعم يجوز ما دام سفر قصير يجوز. boleh walaupun safarnya qasir. نعم يجوز ولو حتى قالوا 10 كيلومتر walaupun 10 kilometer sekalipun يجوز لكن بشرط، شوف بشرط أن لا تتخذ عادة. ما هو في كل جمعة يخرج يقول أنا مسافر يترك الجمعة، هذا العب. لا dengan syarat للضرورة للحاجة. dengan syarat ianya tidak menjadi kebiasaan. Ianya kerana keperluan dan ada hajat sahaja, bukan jadi لأنه كثير من الشباب عنده الدراجة بيخرج يقول أنا بتمشى شوي جالا مسافر يترك الجمعة حرام. Kerana ramai mungkin orang muda sekarang dia ada motor kereta, dia nak kata dia musafir Jumaat, dia nak tinggalkan solat Jumaat, haram. واضح ها؟ يا أخي بسرعة أسرار الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا ربنا انفعنا بما علمتنا، ربي علمنا الذي ينفعنا، ربي فقهنا فقه لنا وقراباتنا لنا في ديننا مع قدر أنثى وذكر، ربي وفقنا وفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق كل حلالا دائما وآخر لا أتقياء علما، نحظى بالخير ونكفى كل شر، ربنا واصلح لنا كل شؤون وأقر برضا منك العيون، اقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون واغفر استر أنت أكرم من ستر، وصلاة الله توجه المصطفى من إلى الحق دعا. البدء والتناهي. تقبل الله منكم.